Video ni cikgu akan cuba bincangkan dengan kamu uh, Paper trial Ataupun kertas percubaan lah Untuk uh, Tahun 2020 MRSM Biologi Kertas 1 Jadi ada 50 markah Untuk biologi kertas 1 ni Kamu kena jawab dalam masa 1 jam setengah 1 jam 30 minit Dan Kalau boleh lah kan Kalau boleh sebelum kamu tengok video ni Kamu download dulu uh, kertas ni Okay, ada link dekat bawah tu Cikgu letakkan link tu Kamu boleh pergi dan download sahaja Lepas tu kalau kamu dah download Boleh lah terus nak dengar video cikgu ni pun boleh juga Tetapi lebih bagus sebenarnya Kalau kamu cuba jawab dulu Dan bila kamu dah cuba jawab uh, Kamu tandakan jawapan uh, Ikut yang skema jawapan yang ada Kemudian baru dengar video ni Ataupun kamu nak dengar terus pun boleh jugalah Terpulang kepada kamu jadi uh, Yang nak study tu Yang nak ulang gaji adalah kamu Jadi kamu pilihlah macam mana keadaan yang paling sesuai sekali bagi kamu Jadi cikgu teruskanlah ya Kepada soalan nombor satu Jadi bila sebut tentang soalan objektif ni Kamu kena ingat Kamu kena baca soalan tu tapi jangan ambil masa lama sangat Jangan ambil masa lama sangat Tapi setiap kataan yang ada pada soalan tu Kena baca Jangan tinggal Ha, jadi cikgu ni dia ada satu sikap yang tak apa nak elok lah. Jadi cikgu suka tinggal kadang-kadang uh, apa ni nak baca semua tu. Okey, ha, bila tengok kita benda tambah-tambah benda yang kita dah tahu kan. Oh kita tahu ni apa benda X ni kita tahu. Jadi kita tertinggal nak baca soalan. Jadi jangan macam tu lah. Itu sesuatu perkara yang tak bagus. Okey, kemudian bila kita nampak soalan-soalan objektif dan pada waktu tu kita buat ulang kaji jadi bila kita buat ulang kaji kita kena cuba recall balik uh, cikgu selalu guna perkataan active recall okay? uh, active recall active recall ni memang terkenal lah dalam dunia kajian-kajian uh, saintifik macam mana kita teknik terbaik dalam belajar ni uh, dan ada paper yang cukup terkenal dipanggil sebagai uh, paper tu cikgu tak ingat lah tapi tu punya teknik tu dipanggil sebagai active recall jadi kita kena cuba recall balik dalam ingatan kita semua perkara-perkara yang kita dah belajar. Supaya nanti kita akan enhance, kita akan kuatkan ingatan kita tu. Sama lah macam soalan nombor satu ni. Kamu nampak perkataan sel haiwan ni. Jadi bila nampak perkataan sel haiwan, kamu cubalah labelkan. Cuba labelkan yang mana boleh. Ini ulang kaji ya. Bukan je kamu jawab betul-betul untuk apa ni SPM. Kalau untuk SPM tak perlu kamu nak labelkan, kamu kena cepat. Okey, kamu kena cepat sebab 2 jam setengah tu kadang-kadang tak sempat untuk jawab soalan. Jadi tak perlu kamu nak labelkan. Tapi untuk ulang kaji ya, kamu kena labelkan, kamu kena ingatkan balik apa benda yang kamu dah belajar supaya nanti ingatan tu akan semakin kuat. Jadi kalau contohnya cikgu buat kat sini. Ha jadi struktur yang luar ni kita ada plasma membrane. Jadi labelkanlah plasma membrane. Sambil-sambil tu ingat ke apa fungsi plasma membrane? Ini mungkin boleh letak ke apa fungsi dia dia control movement of substance in and out of the cell. Kalau bahasa Melayu dia akan kawal lah bahan yang keluar dan masuk ke dalam sel. Jadi plasma membrane atau cell membrane atau membrane plasma ikutlah kamu guna bahasa mana bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Seterusnya ada lysosome. Ha jadi lysosome, ada mitochondria di sini, ada nucleus, ada nucleolus kemudian patutnya dalam ni ada kromosom ataupun ada kromatin ikutlah kepada fasa dia fasa dia sama ada dalam interfasa ataupun dalam mitosis kemudian rough endoplasmic reticulum kita ada smooth endoplasmic reticulum yang X ni ok jadi X ni smooth endoplasmic reticulum ha, jadi rajin sikit lah ya kalau ikutkan cikgu ni tak perlu cikgu nak tulis semua ni tapi sebabkan nak tunjuk kepada kamu tu, yang bahawasanya kita kena tulis uh, yang kita dapat keluarkan daripada ingatan kita dengan harapan uh, ingatan tu akan bertambah kuat lah akan semakin kuat. Seterusnya kita ada centriol ni centriol. Jadi centriol ni dia akan membantu dalam proses mitosis yang melibatkan pembentukan uh, spindle fiber Uh, formations of spindle fiber dalam mitosis dan dalam meiosis jugalah kalau dia melibatkan sel haiwan jadi sel tumbuhan tidak ada centriole ya ha, uh, jadi sel tumbuhan dia ada tambah kloroplas dan sel wall dia tidak ada centriole jadi apakah struktur X jadi senanglah smooth endoplasmic reticulum jadi hasil ingatan kita jadi kenapa kita kena buat kita tak tahu exam nanti dia nak masuk yang mana mungkin dia akan bubuk X kat sini ke dia boleh add kat sini ke jadi bila kita sentiasa keluarkan maklumat-maklumat yang kita ada dalam uh, minda kita dalam memory kita dalam cerebrum kita tu dia akan semakin kuat ingatan tu ya semakin kuat ingatan tu Jadi, kita pergi kepada soalan nombor 2 rajah 2 menunjukkan satu carta palang bagi kepadatan organel dalam sel p jadi ini melibatkan density of the organel kepadatan organel ataupun component of the cell. Boleh lah mana-mana saja yang kamu uh, terbiasa dengar ataupun soalan tu kemungkinan dia tak tanya kepadatan organel, kepadatan komponen sel. Boleh juga ya. Jadi kita ada ribosom, kita ada mitokondria, kita ada kloroplas. Jadi ada paling tinggi sekali mitokondria. Jadi cuba bayangkan ataupun cuba keluarkan ingatan kamu tentang mitokondria. Jadi mitokondria ni untuk apa? Dia untuk sintesis. Okey, sintesis ATP. Jadi ATP ni adalah satu bahan yang sangat-sangat penting untuk kegunaan kehidupan seharian kita. ATP ni digunakan dalam proses mitosis. Ya yeah, mitosis kan mitosis tu ada anafasa anaphase anaphase tu melibatkan pergerakan spindle fiber tu seolah-olah dia menarik uh, sister kromatik kromatik beradik ataupun menarik uh, homologous kromosom tu ke kutub yang bertentangan. Jadi bila ada pengecutan ada proses tarikan tu dia akan gunakan ATP dia akan gunakan ATP. Jadi ATP tu akan banyak dihasilkan waktu G2 kan waktu interfasa tu ada G1 ada S ada G2 G2 ni akan banyak penghasilan ATP ok ha, jadi dalam proses mitosis ATP juga dalam proses aktif transport ok aktif transport untuk pengangkutan aktif ada bahan-bahan tertentu nak dibuang keluar daripada sel tapi masalah dekat luar tu ada banyak bahan tu jadi dia akan menentang kecerunan kepekatan jadi dia memerlukan ATP untuk dia membawa bahan tu keluar daripada sel. Sebagai contohlah. Kemudian apa lagi proses yang memerlukan ATP? Muscle. Muscle contraction. Pengecutan otot dan pengenduran otot memerlukan ATP. Jadi tanpa ATP ni akan bermasalah. Kemudian transmission of impulse. Okey. Ha ni transmission of impulse impulse pergerakan impulse impulse elektrik ni jadi sekarang ni kamu dengar tak apa yang cikgu cakap kamu dengar kan kamu dapat lihat tak screen yang dekat kamu punya handset atau dekat komputer kamu dapat lihat tak dapat lihat jadi macam mana semua tu boleh berlaku disebabkan pergerakan impulse ni jadi pergerakan impulse ni dia menggunakan ATP jadi ATP ini sangat-sangat penting Bahan yang sangat-sangat penting untuk kehidupan seharian kita Yang dia berasal daripada mana? Dia berasal daripada glukos Dia berasal daripada glukos Ataupun mana-mana gula lah Dia juga boleh berasal daripada amino asid Boleh juga berasal daripada lipid Tetapi yang paling mudah sekali Untuk penghasilan ATP ni adalah daripada glukos tu sendiri Daripada glukos jadi mitokondria yang di mana akan berlaku pemecahan okay? pemecahan ha, salah satunya pemecahan glukos ni lah menjadi ATP cikgu tak nak cerita lah tentang cellular respiration tu ya. Ha, jadi sebab pemecahan glukosa ni pula nanti kita nak cerita dekat sitoplasma pula sitoplasma pula kat situ akan ada pemecahan glukosa menjadi pyruvate pula ya? ha, jadi tak nak panjang-panjang nanti uh, 3 jam pun tak habis video ni jadi kat mana yang paling banyak sekali mitokondria ni? Jadi antaranya adalah di meristematic cell. Sebab apa dia banyak dekat situ? Sebab dia mengalami cell division untuk pembentukan pucuk dan akar. Okay, root and shoot. Jadi dia memerlukan uh, lots of ATP. Jadi ATP ini akan dihasilkan pada G2. Okay, dia akan dihasilkan pada G2 sebab G2 ni adalah fasa untuk Persediaan sebelum memasuki fasa mitosis dan penggunaan ATP ini adalah pada waktu anafase, waktu anafasa di mana spindle fiber akan kontrak. Jadi sebab itulah dia memerlukan ATP. Sebab itulah meristemetik sel meristem yang berada pada pucuk dan akar tu yang mengalami sel division yang tinggi. Kenapa dia mengalami cell division yang tinggi, pembahagian sel yang tinggi untuk tumbuhan tu semakin membesar, semakin meninggi. Kenapa dia nak meninggi supaya dia dapat maksimum cahaya matahari. Supaya akar tu semakin mendalam. Semakin serabut, semakin banyak cabang-cabangnya ke dalam tanah supaya dia dapat menyerap secukupnya air dan garam mineral yang asalnya daripada tanah yang asalnya daripada tanah. Jadi sebab itulah di sini ini dia akan mempunyai tinggi mitokondria. Kemudian gut cell. Uh, gut cell ni berada di mana? Dia berada pada lower epidermis. Uh, epidermis bawah di tumbuhan ya, di tumbuhan. Cikgu tak leh nak lukis lah ya. Sepatutnya bila cikgu cerita dekat kamu, sebut dekat kamu ni kamu boleh terus terbayangkan tentang benda tu. Kan nama pun student biology kan. Jadi bila terut, sebut tentang daun, Uh, daun tu organ lah dia organ jadi kalau kita buka daun tu dia ada tisu di dalam uh, organ tu dia ada melibatkan tisu epidermis dia melibatkan tisu palasat mesophyll cell ok ataupun tisu palasat mesofil dia tisu spanji mesofil jadi tisu-tisu dia yang akan duduk berkumpulan pada satu tempat kemudian trachid uh, ha, ni dia adalah part of xylem jadi xylem ni kamu kena ingat ada dua jenis Ataupun ada dua um, Dua jenis lah ya Dua type kan Dua division dia ya? Yang pertama xylem Yang kedua adalah vessel Okey dia ada xylem Dia ada uh, terakit Satu lagi dia ada vessel Ini selalunya bagi tumbuhan berbunga Tumbuhan berbunga Tumbuhan berbunga ni Tumbuhan yang berbunga lah Kat luar tu kamu nampak ada pokok-pokok yang berbunga tu ha, Selalunya dia ada xylem yang mempunyai trakeid dan vessel Ada juga tumbuhan dia tidak ada vessel ya Dia tidak ada vessel Ada juga tumbuhan yang tidak ada vessel Ada juga tumbuhan yang tidak ada xylem dengan phloem kamu jangan ingat semua tumbuhan ada xylem dengan phloem. Ada juga tumbuhan yang tidak ada xylem dan phloem. Ha, jadi contohnya yang yang melibatkan Uh, Moses, Moses. Okay, Moses tu apa bahasa Melayu ya? Uh, Moses apa bahasa Melayu? Hmm, tak tahulah. Nak cerita balik tentang bahasa Melayu ni, nak cari dia punya perkataan tu susah. Ha, uh, Mos. Okey. Kalau tak salah cikgulah, okey. Hmm, uh, kataan dia. Ya. Nombor tiga, rajah tiga menunjukkan suatu proses yang berlaku dalam ameba. Jadi, bila sebut tentang ameba ni, dia unicellular organism. Dia duduk di dalam alam protista. Okay? Dia duduk dalam alam protista. Alam protista. kingdom protista. Kingdom protista. Dia terbahagi kepada tiga kumpulan. Ya? dia ada protozoa. Dia ada alga. Dia ada slime mold. Ha, jadi protozoa protozoa lah, alga alga. Slime mold ni uh, apa tahu bahasa Melayu dia ke kulapuk lem, kulapuk lendir ke. Okey ha cikgu pun tak ingatlah bahasa Melayu dia ni. Sebab cikgu pun mengajar bahasa Inggeris juga sebenarnya ya. Ha, tetapi dah disebabkan ramai sebenarnya yang Uh, belajar dalam bahasa Melayu Jadi cikgu terpaksa jugalah mengajar dalam bahasa Melayu Untuk YouTube channel ni Jadi kulapuk lendir Jadi protozoa ni contohnya kita ada uh, Kita ada Paramecium Dan ameba uh, Dia dalam protozoa Alga ada banyak lah Saimo pun ada banyak Cikgu tak nak cerita tentang yang itu Jadi dia melibatkan ameba ni unicellular dia satu sel sahaja Satu sel sahaja Unicellular cell Jadi bila sebut tentang ameba ni Structure ameba ni memang dia besar Dia besar berbanding dengan paramecium Paramecium tu kecil <coughs> Ya yeah. Alhamdulillah Paramecium tu dia kecil sahaja Ameba ni dia besar Jadi ameba ni dia besar jadi antara makanan bagi ameba ni adalah paramecium tu sendiri. Jadi paramecium boleh makan, eh, sorry, amoeba boleh makan paramecium. Jadi specialnya paramecium ni dia boleh uh, memanjangkan dia punya plasma membrane. Ha jadi ni struktur luar dia ni ada plasma membrane. Jadi dia ada keupayaan untuk memanjangkan plasma membrane dia membentuk pseudopodium. Pseudopodium ni singular. Dalam biologi ni kamu akan dengar banyak tentang singular plural, singular plural. Kadang-kadang pening kepala. Okey. Ha tu kamu tak belajar lagi tentang uh, kompleks ataupun detail dalam biodiversity tu. Kalau belajar tentang biodiversity tu ada Archegonium lah, Antheridium lah yang melibatkan plural singular ni penin kepala. Okey. Ha. Tapi tak apalah. Tapi nak cerita sini, dia pseudopodium ni. Okey, pseudopodium ni ha, dia melibatkan satu sahaja. Kalau pseudopodia dia melibatkan lebih daripada satu. Mungkin tiga ke, mungkin empat ke, dia boleh kita panggil sebagai sodopodia. Sodopodia. IA kat belakang. Sodopodia ni singular. Jadi plasma membrane ni boleh panjangkan dia punya plasma membrane ni sehinggalah dia membentuk sodopodium. Dan sehinggalah dia mengelilingi mikroorganisma yang dia nak makan. Jadi bila dia dah mengelilingi mikroorganisma yang dia nak makan, dia akan lama kelamaan akan menelan Okay. menelan mikroorganisma tersebut atau uniserula organisma tersebut sehinggalah dia masuk ke bahagian cytoplasm. Jadi, bila dia masuk ke cytoplasm, dia akan membentuk food vacuole. Dan food vacuole ni akan bertindak balas dengan lysosome. Kemungkinan ni adalah lysosome lah. Uh, jadi, dia akan bertindak balas dengan lysosome. Lysosome ni ada dipanggil sebagai hydrolytic enzyme. Dalam dia tu. Dalam dia tu dia ada hydrolytic Enzyme Jadi enzim tu akan Cernakan lah Cernakan food vacuole ni Jadi food vacuole ni akan Been digest by the Hydrolytic enzyme Kemudian adanya nukleus Jadi nukleus ni akan Control activity of the cell Dia akan kawal uh, Activity cell tu lah Cell tu nak bergerak ke mana Dia nak makan apa Jadi dia akan Kawal lah activity tu Jadi organel manakah terlibat dalam proses ini? Jawapannya adalah lysosom. Jadi yang lain tu tak terlibat lah. Okay. Uh. Yang ni TC ni apa benda? Tak tahu. Smooth endoplasmic reticulum ni cuba carilah apa dia punya function. Okay. Dia punya function apa dia? Cuba cari by yourself. Okay. Uh. kamu cubalah search by yourself. Apa? Apa ni? Fungsi smooth endoplasmic reticulum ni. Apa fungsi Golgi apparatus? Apa fungsi nukleus? Jadi boleh tulis sendiri. Kalau kamu print, kan, cubalah tulis apa maksud dia. Apa maksud dia pula? Apa fungsi dia? Supaya nanti dia dapat keluarkan kamu punya maklumat. Jangan tengok dalam buku dulu ya. Kamu kena keluarkan apa yang dalam kamu punya memory dulu. Jangan terus tengok dalam buku. Kalau kamu tengok dalam buku itu proses menyalin. Proses menyalin ni sebenarnya kalau ikut scientific paper yang cikgu baca tu dia tak membantu pun dalam ingatan ok yang membantu dalam ingatan tu adalah kita keluarkan apa yang ada tu dengan harapan dia akan kuatkan ingatan kita ha, itu yang paper cikgu baca tu lah paper tu apa kertas kajian yang dikaji oleh pengkaji di overseas lah profesor psikologi ni dia buat kajian tentang teknik terbagus dalam mengulang kaji jadi kita kena keluarkan dulu apa yang ada dalam kita punya memory, dekat kita punya cerebrum tu. Kemudian kalau tak jumpa, barulah kita cari dalam buku. Barulah kita cari dalam buku. Seterusnya, nombor empat. Jadi nombor empat, rajah empat menunjukkan organisasi sel dalam manusia. Namakan X dan Y. Okey, namakan X dan Y. Jadi X ni, uh, dia tisu lah. Sebab ini sel di sel ni dia berkumpul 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 jadi dia membentuk tisu tisu pula dia berkumpul dengan tisu yang lain dia berkumpul dengan tisu yang lain dia membentuk organ ok kemudian daripada organ tu dia akan jadi sistem kalau kamu tengok kat sini dia sistem apa dia sistem pencernaan dia sistem pencernaan jadi bila sebut tentang sistem pencernaan digestive system Ataupun human digestive system Cuba lah active recall Cuba ingatkan balik okay. Jadi struktur lubang hidung tu kita panggil apa? Nostril Kemudian rongga hidung tu kita panggil apa? Nasal cavity Di belakang hidung tu kita panggil apa? Kita panggil faring Di belakang mulut dan belakang hidung kita panggil faring Kemudian di sini juga ada oral cavity Dekat oral cavity tu ada gigi Teeth Teeth tooth plural singular lah kan Kemudian ada tang, ada lidah. Kemudian ada esophagus, ada liver, ada stomach, ada pancreas, ada colon ataupun large intestine, ada duodenum. Okey, jadi semua intestine ada terbahagi pada tiga, duodenum, jejunum, ileum. Okey, ada tiga pembahagian dia tu. Kemudian large intestine habis di situ ada rectum, ada anus. Cuba ingatkan balik. Ingatkan balik semua benda yang kamu dah belajar. Kamu jangan semata-mata buat ulang kaji sahaja. Ulang kaji bukan semata-mata buat ulang kaji. Kamu bukan semata-mata kamu jawab soalan saja. Kamu kena buat ulang kaji, ulang balik apa benda yang kamu dah belajar tu supaya dia kuatkan kamu punya ingatan dan dia fahamkan kamu apa yang uh, kamu dah faham sebelum ni kemungkinan kamu dah lupa. Ya. Cikgu duk ulang benda tu banyak kali kan. Jadi di sini ini dia ada uh, organ ataupun tisu yang akan membina esophagus. Jadi Y tu sendiri adalah organ dia esophagus. Jadi yang membina dinding esophagus tu kita ada smooth muscle tissue. Dan kamu kena ingat esophagus tu dia ada smooth muscle tissue yang dia boleh mengecut dan mengendur secara berirama. They contract and relax in the rhythmic with Okay, in the rhythmic wave. Uh, melalui proses peristalsis. Dan kamu kena ingat peristalsis dia berlaku di faring, berlaku di stomach, berlaku di small intestine, berlaku di large intestine. Semua dekat kawasan uh, elementary canal tu ataupun sistem pencernaan salur sistem pencernaan tu boleh berlaku peristalsis. Okey, uh, pengenduran, pengecutan secara beritma. Maksudnya kalau dia satu bahagian mengendur, satu bahagian lagi akan mengecut. Dia bukan semua bahagian ni mengecut kemudian dia mengendur tak. Dia ada satu bahagian ni mengecut, satu bahagian mengendur. Satu bahagian mengecut, satu bahagian mengendur. Jadi dia akan tukar pula daripada kawasan yang mengecut tu dia mengendur pula. Jadi disebabkan tu dia akan mengalami pergerakan makanan tu daripada satu kawasan ke satu kawasan yang lain. Okey? Hmm. Kemudian kita ada epithelial tissue. Epithelial tissue. Kalau bahasa Inggeris dia ada epithelial dan epithelium. Ha, ini, yang ini dia cikgu cuba carilah. Dia merujuk kepada benda yang sama. Dia merujuk kepada benda yang sama. Okey. Ha, dia ada yang menyebabkan adjective noun apa semua tu lah. Cikgu tak tahulah. Ni bahasa Inggeris punya grammar-grammar ni. Tapi dia merujuk kepada sel yang sama. Ya. Yeah? Sel yang sama. Jadi bukanlah kit ni buah pinggang kan Cardiac muscle tissue Jadi maksudnya boleh sebut tentang sel otot Muscle Muscle tissue ni dia ada smooth muscle Cardiac muscle, skeletal muscle Ataupun boleh sebut tentang otot ni Otot ni ada tiga jenis Ada otot di chain, otot di jantung Atau cardiac muscle tu Dan otot di tulang, skeletal muscle Otot tulang Ya, Ada tiga jenis otot di situ Kemudian uh, heart ni Cardiac muscle tu lah kamu kena ingat hak ni organ ya. Dia bukan ada otot sahaja. Dia ada juga benda-benda lain. Dia ada salur darah yang mengelilingi jantung tu. Dia ada juga perentak. Dipanggil sebagai sinoatrial node. atrioventricular atrio nodes. Kena ingatkan balik. Keluarkan maklumat kamu tu. Bila sebut tentang jantung ni terus terbayang semua-semua tu. Ada juga melibatkan salur darah. Ada aorta, pulmonary vein. Ada uh, apa lagi? Vena Cava Ada Apa ni Arteri Parmonari uh, Ada Valve injap kan Ada Injab uh, Semi Luna Valve uh, Bicuspid Valve Tricuspid Valve Okey Jadi cuba ingat Ada Kodi a papillary d Masa Ada Bundle of His Jadi semua tu kena Cuba recall balik Maklumat-maklumat tu Tentang jantung Seterusnya Connective Tissue Tissue Penghubung Jadi Tissue Penghubung ni Ada banyak lah jenis-jenis dia adanya contoh uh, darah, ada tulang, ada cartilage, ada adipose tissue semua tu adalah jenis-jenis dalam connective tissue. Seterusnya so, nombor 5. Darjah 5 menunjukkan struktur satu membran plasma. Jadi bila sebut tentang membran plasma, ni adalah struktur membran plasma dan kamu kena ingat tentang membran plasma ni. Kamu ingat waktu yang tingkatan 4 tu, bab 1 tu dia umum tentang Makmal, dia tentang makmal Kamu nak masuk makmal macam mana Kamu nak Berhadapan dengan situasi-situasi Kecemasan di dalam makmal macam mana Lepas tu kamu nak buat laporan Terhadap eksperimen yang kamu dah Jalankan macam mana Lepas tu kamu nak tentukan Bahagian-bahagian uh, Uh, pada sesuatu anggota pada organisma tu macam mana bahagian atas kita panggil apa bahagian bawah panggil apa bahagian depan panggil apa bahagian belakang panggil apa semua tu dalam bab yang pertama bab yang kedua melibatkan sel asas pengenalan kepada sel bab yang ketiga melibatkan plasma membrane sahaja ada bahan yang masuk dan keluar bab yang seterusnya melibatkan bahan-bahan yang yang ada di dalam sel yang melibatkan karbohidrat, melibatkan lipid, melibatkan a uh, nukleik asid, melibatkan protein yang dia akan membentuk sel tu macam mana? Seterusnya ada melibatkan enzim okay? ha, yang ada di dalam sel mungkin dihasilkan oleh sel tu. Dan seterusnya lah ada melibatkan sel division macam mana sel tu nak membahagi jadi banyak. Ha, semua tu dalam tingkatan part. Jadi di antara semua benda tu kamu nak kena faham juga tentang plasma membrane. Plasma membrane. Jadi plasma membrane ni adalah structure bagi plasma membrane. Ha, jadi dia ada dipanggil sebagai integral protein. Integral protein ni protein embedded. Protein ni dia boleh kadang-kadang embedded ke kawasan atas sahaja. Kalau tak salah cikgu dia panggil sebagai peripheral protein. Ada protein yang dia terus berada di antara ses, di antara phospholipid bilayer tu integral protein. Ada juga channel protein. Ya, channel protein dia membentuk liang. Jadi yang ini mungkin carrier protein atau channel protein. Ataupun dipanggil sebagai pore protein. Kemudian ada di tengah-tengah ni sepatutnya ada kolesterol. Jadi kolesterol ni dia akan uh, give behavior, dia bagi tingkah laku kepada plasma membrane tu. Jadi kalau keadaan suhu tinggi, dia become more fluidy. Kalau suhu rendah, dia become more rigid. Become more fixed, okey? Ha, jadi lebih kurang macam tu lah kolesterol. Kemudian dia ada bahagian tail ni. Ha, yang ni dia satu phospholipid layer dia ya, ada satu lagi fosfolipid layer. Jadi kedua-dua ni kita panggil sebagai fosfolipid bilayer. Bilayer tu maksudnya ada dua lapisan fosfolipid. Nampak tak? Dia fosfolipid, dia lipid. Jadi bila dia lipid, bahan yang jenis lipid akan senang nak keluar dan masuk. Dan selalunya pengangkutan bagi bahan lipid adalah peng adalah uh, resapan ringkas, resapan ringkas. Jadi di sini ni ada dipanggil sebagai hydrophobic tail. Bila sebut tentang hydro hydro apa air. Phobic ni phobia dia takut kepada air. Jadi air tak boleh nak air boleh merentas secara mudah melalui osmosis. Sebab apa dia kecil, struktur dia kecil tapi ada bahan-bahan tertentu yang asas dia boleh larut dalam air, dia tak boleh nak merentas. Contohnya glukosa, amino acid, vitamin B dengan C dia tak boleh nak merentas sesenangnya disebabkan oleh bahagian tail di tengah-tengah ni dia tak suka bahan-bahan yang boleh larut dalam air ni ha, dia buat dia tak sama dia bukan kumpulan yang sama jadi bila kumpulan yang sama dia susah sikit lah nak membenarkan bahan-bahan tu nak merentas masuk dan keluar tapi kalau bahan tu asas dia sama dia asas dia sama dia senang lah nak keluar dan masuk terutama sekali kalau dia lipik juga yang boleh larut lipik sebagai contoh kita ada fatty acid Okay, kita ada glycerol kita ada vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Senang dia nak keluar dan masuk. Ya. Kemudian bahagian head ni adalah hydrophilic head. Dia suka kepada air. Hydro tu maksudnya air. Philic tu suka, love. Okey? Ha. Cikgu dulu waktu belajar selalu tertukar dua ni. Hydrophobic yang mana satu, hydrophilic yang mana satu. Ya, jangan tertukarlah. Kemudian ada benda-benda yang keluar daripada kepala-kepala lipid ni kita panggil sebagai glycolipid. Ada yang keluar daripada protein ni kita panggil glycoprotein. Jadi apa struktur P dia adalah adalah glycoprotein. Jadi glycoprotein ni dia boleh sebagai antena atau reseptor. Dia boleh memberi dia boleh kesan apa yang berlaku di sekeliling sel tu. Ha ni kadang-kadang sangat penting antena ataupun uh, sel reconnection ni terutama sekali bagi uh, white blood cell, sel darah putih. Okey, ataupun leukosit. Kenapa leukosit tu penting adanya antena-antena ni iaitu glycoprotein dengan glycolipid ni supaya dia dapat kesan antigen ataupun patogen yang membahayakan tubuh badan. Sebagai contohlah. Jadi cikgu dah cerita tentang kolesterol, cikgu dah cerita tentang phospholipid, carrier protein, protein pembawa. Jadi dia melibatkan facilitated diffusion. Okey, resapan berbantu. Jadi resapan berbantu contohnya kita ada glukosa, glukosa. Jadi glukosa dekat yang kamu belajar waktu tingkatan 4, dia kata glukosa ni melalui resapan berbantu. Tapi bila kamu belajar tentang di perut, di uh, usus kecil, glukosa ni diserap masuk ke kapilari darah menggunakan pengangkutan aktif. Okey, pengangkutan aktif. Jadi dia boleh lah tak ada masalah. Ha okey. Jadi kadang-kadang sesuatu tempat tu dia memerlukan sesuatu keistimewaan untuk dia membantu memaksimumkan keupayaan badan. Jadi dah dekat kawasan usus apa ni tu memerlukan pengangkutan aktif untuk mengangkut glukosa jadi tak ada masalah lah. Ya. Ha. Tapi kalau dekat sel-sel biasa selalunya dia adalah uh, resapan berbantu. Kamu kena ingat ya, pengangkutan aktif tu dia melawan kecerunan kepekatan. Jadi, maksudnya dia nak paksa sesuatu bahan tu bergerak ke arah yang dia dah banyak dekat situ. Kalau resapan berbantu ni, pergerakan dia melibatkan daripada bahan yang banyak ke bahan yang kurang. Zat terlarut tu dia banyak, dia pergi bergerak ke kawasan yang kurang. Jadi, tolong ingatlah ciri-ciri bagi pengangkutan ni. Dia ada pengangkutan pasif dan pengangkutan aktif. Okay, ha, passive transport dengan active transport Active transport tu satu tu je Yang menggunakan ATP dia melawan kecerunan kepekatan Dan dia menggunakan carrier protein atau channel protein tu Untuk yang passive transport tu ada tiga Ada osmosis, simple diffusion, facilitated diffusion Ya. Yeah? Okay, kita pergi soalan nombor enam Penyataan di bawah adalah ciri-ciri bagi suatu proses Cikgu tak tahulah, cikgu cepat sangat ke, lambat sangat ke cikgu banyak sangat bercerita tentang benda-benda yang selain daripada yang sepatutnya kamu belajar ke kamu boleh komen lah kamu nak macam mana ya kamu nak macam mana kamu nak belajar cik, kamu nak cikgu ajar macam mana boleh bagi tahu lah kan ya? cikgu ni kadang-kadang uh, kadang over juga lah over juga jadi tak tahu kamu tu nak macam mana sebenarnya Penyertaan di bawah adalah ciri-ciri bagi suatu proses. Jadi, dia memerlukan tenaga. Leceri itu memerlukan tenaga dan ada pergerakan molekul dan ion melawan cerun kepekatan. Okey, dia melawan cerun kepekatan. Jadi kita ada uh, active transport. Jadi bila sebut require energy ni mesti active transport. Uh, nampak aja require energy ni mesti active transport lah dan dia akan against concentration gradient sebab dia melibatkan pergerakan bahan atau zat terlarut atau melibatkan ion jadi nak tak nak dia mesti aktif transport. Jadi jawapan dia adalah B lah. Tak ada lah yang lain. Jadi terbahagi kepada dua ya. Ha, tolonglah cari ya maklumat ni. Kita ada aktif transport, satu kita ada passive transport. Dalam passive transport ada osmosis, facilitated diffusion, simple diffusion. Dan kamu bila sebut tentang movement of substance across plasma membrane, pergerakan bahan merentas plasma membrane ni tolonglah cari maklumat atau tolonglah fahamkan, apa maksud hypotonic, hypotonic ni apa, isotonic ni apa, hypertonic ni apa waktu kamu belajar dekat tingkatan 4 tu movement of substance across plasma membrane dia tulis dekat situ adalah hypotonic solution hypotonic solution dia melibatkan larutan larutan tu maksudnya di luar bahan di luar sesuatu Kalau cikgu ada beaker ni Ni air yang ada dekat dalam ni Air garam ke air gula ke Itulah merujuk kepada hypotonic Hypotonic ni juga kita boleh refer dekat dalam Sel tu Atau dalam sesuatu yang kita rendam Contoh ni potato Jadi dalam potato ni kita boleh Boleh panggil dia juga keadaannya medium dia ataupun dia punya situation tu hypotonic, hypertonic, isotonic boleh juga kita panggil. Ha, jadi please be careful lah. Ha, sebab apa? Sebab kadang-kadang dalam kita nak faham tentang darah tu, dia ada cerita tentang hypotonic, isotonic dengan hypertonic. <coughs> jadi hopefully kamu dapat bezakan antara ketiga-tiga ni. Dan kemudian tolonglah fahamkan, tolong ingatkan balik. Ni flasik tu macam mana? Crenation macam mana? Plasmolysis macam mana? Kemudian deplasmolysis macam mana? Bila kita panggil dia crenation? Untuk sel apa kita panggil dia crenation? Kemudian ada perkataan hemolysis. Hemolysis yang kita tinggal. Hemolysis macam mana? Jadi kamu kena refresh balik. Kamu yang nak jawab exam bukan cikgu nak jawab exam. Cikgu punya zaman dah lepas. Cikgu dulu dapat A ya. Dapat A2. A2 tu maksudnya apa? dia ada A plus kan dia ada A kemudian dekat bawah dia tu A solid lah ha, kemudian ada A minus A mana ada ke ha, cikgu dulu ada A1 dengan A2 biologi. dia dapat A jugalah walaupun tak ada lah pandai sangat waktu SPM tu pun Jadi kamu yang nak exam, kamu yang nak kena usahakan, kamu yang nak kena recall balik, aktif recall semua tu, kamu nak kena paksa kan ingatan kamu untuk keluarkan semua maklumat-maklumat ni. Cikgu ni sebagai guide, guide saja, sebagai pembantu untuk memberi panduan saja sebenarnya. Yang nak usah betul-betul tu kamu. Mulalah nak merepek tu kan. Ha, jadi kita sambung pada nombor tujuh. Nombor tujuh Rajah enam Rajah enam menunjukkan pergerakan bahan Q melalui membran plasma Jadi bahan Q ni bergerak melalui membran plasma Jadi dia ada struktur yang spesifik Yang dia akan bergerak atau akan membantu dia bergerak Jadi dia ada struktur yang cikgu warnakan hijau ni Yang dipanggil sebagai carrier protein Protein pembawa Yang ni yang ada pada membran plasma lah jadi bila sebut tentang membran plasma ni Uh, boleh lah ya, recall-recall sikit, active recall semua maklumat-maklumat tentang membran plasma. Jadi, cikgu tak nak cerita lah maklumat-maklumat tu ya. Sebelum-sebelum ni pun, ada soalan-soalan sebelum ni, cikgu ada terangkan juga tentang sikit sebanyak lah tentang membran plasma ni atau plasma membran. Ataupun cell membran, ha, banyak nama dia kan. Jadi, sekarang ni bahan Q ni, dia bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah dia bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah from high to low concentration kemudian dia required protein dia memerlukan protein pembawa jadi ini protein pembawa yang akan tolong bawakan dia bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah ha jadi kamu nampak tak dia tak melawan kecerunan kepekatan dia tak melawan kecerunan kepekatan jadi bila dia tak melawan kecerunan kepekatan, dia bukanlah pengangkutan aktif. Dia bukanlah pengangkutan aktif. Dia adalah pengangkutan pasif, okay? Uh, pengangkutan pasif. Jadi seolah- uh, jadi maksudnya sekarang ni dia bolehlah uh, bergerak daripada kawasan tinggi ke kawasan rendah dengan protein pembawa. Jadi kalau kita nampak di sini dia mestilah resapan berbantu resapan berbantu sebab pengangkutan pasif pasif transport ada tiga kan ada tiga cikgu bawa warna merah lah ok ada tiga yang pertama adalah osmosis kedua adalah facilitated diffusion ketiga adalah simple diffusion dalam exam jangan tulis singkatan macam ni ya ini tidak diiktiraf singkatan dia Uh, jadi kena tulis bagi panjang ataupun resapan berbantu ataupun resapan ringkas dalam pasif transport. Kenapa kita panggil dia pasif? Sebab dia tak memerlukan ATP. Jadi dia hanyalah bergerak mengikut kecurunan kepekatan. Kalau osmosis ni dia melibatkan air. Jadi kita tak panggil high concentration of water ya. Kita tak panggil kepekatan air tinggi. Kita panggil dia high osmotic pressure kita panggil dia high osmotic pressure. Jadi daripada high osmotic pressure ke low osmotic pressure ataupun high water potential. High water potential. Kita panggil dia high water potential. Dia akan bergerak daripada high water potential to low water potential. Low water potential. Water potential ni bahasa Melayu apa? keupayaan air. Ha dia akan bergerak daripada kawasan yang tinggi keupayaan air ke kawasan yang rendah keupayaan air. Jadi kalau facilitated diffusion ni adalah zat terlarut lah. Sama ada glukos, uh, sodium. Jadi itu zat terlarut. Simple diffusion ni, uh, dia zat terlarut juga. Yang bergerak tu zat terlarut. Okay. Uh, yang terutama sekali yang melibatkan uh, lipid soluble substance. Lipid soluble substance boleh ya hmm, itulah keadaan dia uh, jadi maksudnya yang ini adalah resapan berbantu jadi kalau kita nampak air air bergerak secara osmosis glycerol jadi glycerol ni secara simple diffusion oksigen secara simple diffusion resapan ringkas jadi glukos ni lah yang melibatkan facilitated diffusion jadi kamu kena ingat semua dalam keadaan badan ni sebenarnya dia bergerak melalui resapan berbantu dia ada dipanggil sebagai glukos transporter protein. Protein dia memang spesifik untuk bawa glukos. Tetapi ada keadaan-keadaan tertentu dia uh, pembawaan untuk menggerakkan glukos tu dia special sikit. Dia kena ada keadaan-keadaan tertentu yang menyebabkan glukos tu dapat bergerak. Okay? ha itu yang kamu tak belajarlah waktu SPM ni. Jadi cikgu pun tak naklah terang lebih tentang perkara tu takut nanti kamu pening kepala. Sebab itulah kalau kamu nampak dekat buku teks ni, dia ada sebut tentang glukos dengan galaktos ni melalui aktif transport. Okey, aktif transport. Dia nak bergerak daripada lumen tu nak masuk ke epithelial cell, bergerak masuk ke blood capillary ni, dia akan menggunakan aktif transport. Ha, jadi dia memang ada aktif transport di situ dan dia ada juga facilitated diffusion. Jadi kedua-dua ni ada. Ya facilitated diffusion ada, active transport pun ada untuk bawa untuk gerakkan glukos ni. jadi kedua-duanya ada apa ni facilitated diffusion dengan aktif transport. Cuma dalam buku teks kamu ni ditulis active transport. Jadi kita ikutlah buku teks ya, tak nak pening kepala. Ha nanti kalau banyak sangat nanti cikgu nak terang kepada kamu nanti dia bukan dalam silibus benda tu, dia bukan dalam silibus jadi kalau tengok dalam buku teks, bab yang ke ketiga tu movement of substance across plasma membrane memang glukos ni dia bergerak secara facilitated diffusion resapan berbantu ok, seterusnya kita pergi kepada soalan ke-8, proses manakah di bawah menyebabkan pengumpulan dan penyingkiran molekul air dari sel. Jadi pergerakan bila sebut tentang molekul air ni nak tak nak mesti osmosis. Untuk level SPM ni kamu ingat osmosis saja. Bila sebut tentang osmosis dia mesti melibatkan pergerakan air. Ya, ha, tak payah ni yang lain-lain ni semua tak payah. Walaupun tadi cikgu cakap ada resapan berbantu yang membawa air kan. Tak payah yang itu. Ikut level kamu level SPM. Jadi level SPM ni sebut osmosis osmosis saja. Kita tak payah go advance Okay uh, Go advance Kamu nanti sambung belajar kat matrikulasi Dekat uh, Universiti Tak larat nak belajar Banyak sangat Okay Seterusnya nombor 9 Rajah 7 menunjukkan kesan osmosis ke atas sel darah Yang direndam dalam larutan klorida Yang mempunyai kepekatan berbeza jadi kita ada sel darah di sini Red blood cell Jadi boleh sebut tentang red blood cell ni Erythrocyte lah ha, Dia bentuk dia biconcave Okay, biconcave Jadi kita ada Peratusan sel darah yang meletus Jadi boleh sebut meletus Maksudnya air masuk ke dalam Dia hemolisis Meletus tu dia lebih kepada Hemolisis Kalau dia kecut kita panggil sebagai Crenation kalau kecut dia crenation. Kalau air masuk dia hemolysis. Jadi sekarang ni yang ini 100% kalau dia 0.05. Maksudnya larutan garam ni dia dalam keadaan hipotonik. Sebab apa? Sebab air masuk. Sebab air masuk. Jadi bila air masuk dia kembang-kembang-kembang dia pecah. Jadi confirm kalau letak dekat 0.05 ni 100% sel tu akan burst Akan mengalami hemolisis Kemudian kalau semakin meningkat Semakin meningkat Semakin meningkat semakin kurang dia meletus Sehinggalah sampai satu tahap Dia dah tak meletus lagi dah kosong Jadi bila dia tak meletus lagi Kosong maksudnya dia dah sampai kepada isotonik Okay dia dah sampai isotonik sebab dia tak meletus lagi dah dia tak pecah lagi sebab apa? sebab mula-mula dia dekat hipotonik dia naik sikit isotonik kalau lagi pekat larutan tu dia akan jadi hypertonik dia akan mengecut dia akan mengecut jadi ni semakin pekat jadi bila kamu nampak X ni yang ni X lah kan yang ni Y jadi X tu bila dia bergerak ke sebelah sana sebelah kanan ni to the right dia akan semakin pekat dia punya sodium chloride. Jadi yang mana paling tinggi sekali 0.4 lah. Yang mana isotonik 0.4. Seterusnya kita ada soalan nombor 10. Soalan nombor 10 Rajah 8 menunjukkan dua makanan Mengandungi karbohidrat R dan S Mengandungi karbohidrat R dengan S Ada sugar, ada milk, jadi, sugar ni dihasilkan daripada apa? Kan sugar uh, gula yang ada dalam rumah kamu tu dihasilkan daripada apa? Daripada tebu. Jadi tebu ni ada apa? Ada sukros. Jadi sukros ni dia adalah a um, disakarida, disaccharide yang terdiri daripada glukos dan fruktos. Glukos dan fruktos. Jadi sepatutnya R ni dia lah. yang mengandungi glukos dan fructose. Kemudian milk ni pula dia uh, gula dia disakarida dia adalah laktos. Laktos ni terdiri daripada glukos dan galaktos. Kemudian kalau kita refresh balik ingatkan semula yang lain-lain contohnya kita ada karbohidrat. Jadi karbohidrat ni dia kalau dalam bentuk disakarida, disaccharide dia adalah malt maltos. Jadi dia adalah hasil Uh, gabungan antara glukos dan glukos. Kemudian kita ada honey iaitu madu, fruktos dan glukos. Kemudian fruktos ni kebanyakan kita boleh jumpa uh, di dalam buah-buahan fruktos. Jadi ini sedikitlah maklumat tambahan yang cikgu nak berkongsi dengan kamu. Dan ada lagi sebenarnya yang melibatkan reducing sugar dengan non-reducing sugar. Gula penurun dan bukan gula penurun. Cuba kamu ingat-ingatkan balik apa dia beza antara gula penurun dengan bukan gula penurun ni. Jadi jawapan dia apa? Jadi R ni sukros lah. Sukros S ni adalah laktos. Jawapan dia A. Seterusnya kita ada soalan nombor 11. Which of the following element required to produce amino acid? Jadi mana yang diperlukan untuk uh, membentuk amino acid? Jadi jawapan dia adalah nitrogen. Jadi kalau kita tengok ingat balik dalam bab yang ke 4, okay? Bab yang keempat, chemical composition of the cell, okay? Uh, jadi komposisi kimia sel. Jadi kita ada belajar tentang amino acid, lipid, karbohidrat, nukleic acid. Jadi benda-benda tu yang ada di dalam sel yang ada di dalam sel. Jadi antaranya amino asid ni terdiri daripada karbon, hidrogen, oksigen, nitrogen kalau lipid karbon hidrogen oksigen karbohidrat juga ada karbon hidrogen oksigen lipid ni ada tambahan-tambahan elemen lain cuba cari ya cuba ingatkan balik jadi kamu yang belajar ni sepatutnya kamu kena lebih proaktif lah lebih proaktif cikgu kalau tak cerita semua benda yang ada dalam buku teks tu atau yang ada dalam syllabus cikgu tak rasa 2 jam video ni cukup jadi dia mungkin masa 3 jam ke 4 jam ke kamu sendiri yang terpaksa kena ambil inisiatif untuk uh, recall balik semua maklumat-maklumat tu ataupun untuk tulis balik semua maklumat-maklumat tu ingatkan balik semua maklumat-maklumat tu jadi jawapannya adalah nitrogen seterusnya adalah soalan nombor 12 rajah 9 menunjukkan satu struktur molekul triglycerida okay. triglycerida jadi dalam triglycerida ni kita ada glycerol, glycerol ni ada satu sahaja, fatty acid ataupun asid lemak ni ada tiga okay? jadi bila dia ada combination ni dia akan membentuk triglycerida, triglyceride triglyceride molekul jadi kamu kena ingat ya dia punya proses tu yang ada kita panggil sebagai condensation dan hydrolysis di macam mana keadaan condensation dengan hydrolysis kalau kita nak pecahkan triglycerida ni kepada satu molekul glycerol satu molekul glycerol tambah tiga molekul fatty acid kalau kita nak pecahkan kita guna apa? kita guna hydrolysis ke kita guna condensation jadi kamu rasa yang mana satu jadi tolong carilah maklumat tu ya. Ha, janganlah all need to depend on the teacher ya janganlah terlalu bergantung sangat dengan guru kamu kena ingatkan sendiri sebab dalam exam nanti kamu yang akan jawab bukan cikgu kamu yang jawab jadi tolong bezakan yang mana satu condensation hydrolysis untuk pecahkan untuk kita gabungkan balik antara glycerol dengan fatty acid ni kita guna proses apa jawapan adalah A lah okay. Seterusnya nombor 13 Jadi dalam nombor 13 ni Rajah 10 Menunjukkan proses penguraian molekul kompleks oleh enzim Jadi kita ada substrate di sini Kita ada enzim Jadi enzim ni Dia enzim dengan substrate ni Dia ada hipotesis dia ha, Dia ada dua jenis hipotesis yang terkenal dalam enzim dan substrate ni Yang dipanggil sebagai log key hipotesis satu lagi kita panggil induce fit hypothesis. Lock key hypothesis. Induce fit hypothesis lah. Induce fit. Jadi apa sebenarnya benda ni? Benda ni sebenarnya kita tengok kunci dan mangga. Jadi bila kita masuk kunci dan mangga tu, kunci tu dia kena spesifik. Kena dengan mangga tu, baru kita boleh buka mangga tu. Kalau dia tak spesifik, maksudnya nanti dia takkan boleh buka mangga tu. Dia mesti spesifik, tak boleh kita masukkan kunci yang lain. Dia mesti pada betul-betul dia punya ngam dia. Contohnya cikgu buat satu molekul. Okey. Ah cikgu warnakan dia fill dengan biru. Okey, kemudian cikgu potong dia potong dia macam tu. Potong dia macam kali lagi. Okey. Kemudian cikgu gerakkan dia. Cikgu gerakkan dia pergilah kat mana-mana pun, tapi bila cikgu cantumkan dia balik, dia fit. Dia fit dengan keadaan asal dia tu. Dia tak boleh berbeza langsung. Tak boleh berbeza langsung. Dia kena fit. Fit tu maksudnya dia cantum perfectly. Ha dia fuse perfectly. Itu maksud dia. Itu sahaja nak cerita kat kamu Kamu jangan terbayang lebih daripada tu ya ha, Sebab tu dia ada juga teori dia panggil Induce fit Memang betul-betul dia fit antara satu sama lain Macam kunci dan mangga tu Jadi kalau Tindak balas tu nak berlaku Jadi dia kena berlaku Pada keadaan Yang mana di tengah-tengah ni mesti Dia ngam, dia sesuai ha, Kalau dia tak sesuai Maka substrate ni takkan berubah jadi produk atau hasil Okey. jadi enzim lock ini enzim ni adalah lock lah lock tu mangga tu substrate ni adalah kunci jadi kunci tu dia mesti fit dengan enzim tu kemudian dia akan membentuk enzim substrate kompleks ataupun lock key kompleks kemudian barulah produk ni dipecahkan produk ni dapat Bukan produk ni pecahkan. Uh, substrate ni dapat dipecahkan. Ya? Yeah? Substrate ni dapat dipecahkan. Jadi, yang manakah yang mewakili substrate? Jadi, substrate yang inilah. Sebab yang ini kita panggil dia enzim substrate kompleks. Yang ini kita tak panggil substrate lagi lah. Kita panggil produk. Kita panggil hasil. Lepas tu, dalam enzim ni, kamu ada belajar juga nanti dalam tingkatan 5 untuk tumbuhan. Kamu akan dengar koenzim. Jadi, koenzim ni adalah... Untuk bantu enzim tu, okay? Untuk bantu enzim tu, untuk enzim tu dapat jalankan tugas dia, dapat jalankan fungsi dia. Jadi kalau tiada koenzim ni kemungkinan enzim tu tak dapat nak berfungsi. Dan ada di dalam koenzim ni dipanggil cofactor. Ni jenis-jenis koenzim lah. Ha, kamu tak belajar detail tentang benda ni, just tahu sahaja. Jadi cofactor ni jenis yang ada dalam koenzim ni walaupun ada macam-macam keadaan dia tu jadi cikgu tak nak cerita lah dia punya orang kadang-kadang uh, kefahaman dia macam ni kadang-kadang kefahaman dia macam lain pula jadi cikgu tak nak pergi discuss tentang benda tu nanti kamu lagi pening kepala kamu just ingat saja cofactor ni adalah salah satu jenis dalam coenzyme ok dia salah satu jenis yang ini dia akan bantu enzim dia ada satu lagi dipanggil sebagai inhibitor inhibitor ni akan menghalang enzim. Ha, jadi dia menghalang enzim tu daripada berfungsi. Menghalang enzim daripada berfungsi. Jadi satu lagi pula dalam bab yang menyebabkan enzim ni ada kamu belajar macam mana nak menghasilkan enzim tu. Dia ada yang extra cellular enzim, intracellular enzim tu. Ha, yang tu tolong cari sendirilah. Ha, kena ingatkan balik tentang maklumat tu. Apa benda yang kamu Uh, kemungkinan masih lagi tak ingat, tak kuat ingatan kamu. Mungkin okay, boleh tulis dalam ni lah. Okey, seterusnya nombor 14. Rajah 11 menunjukkan maklumat tentang suatu jenama deterjen yang mengandungi enzim. Jadi, deterjen. Jadi, bila sebut tentang deterjen ni, ha, uh, dia protes lah. Yang ni ada dekat muka surat 95. Boleh buka buku teks. Cikgu tak salah, cikgu buku teks bahasa Melayu rasanya cubalah juga buka buku teks bahasa Inggeris ada melibatkan enzim-enzim ni jadi antara cikgu dah tulis dekat sini bila sebut tentang enzim sebut tentang kegunaan dia di industri jadi apa di industri kegunaan dia sebagai contoh zimis ni dia dapat daripada mixture of enzim obtained from the yeast jadi dia akan bantulah untuk buat produk-produk yang melibatkan uh, alkohol ke beer ke Okey, jadi zimis dia akan digunakan. Kemudian amilis ni kamu cuba cari sendirilah. Selulis dia akan digunakan dalam jus production. Jadi selulis ni selalunya dia akan pecahkan selulosa, selulus yang ada pada buah-buahan. Jadi buah-buahan tu senanglah nak diproses untuk penghasilan jus. Seterusnya protis. Protis ni enzim in bio detergent. Bio detergent. Jadi dia akan bantu untuk pecahkan uh, yang melibatkan yang melibatkan uh, lipid uh, melibatkan protein, melibatkan protein. Ya. Yeah. Seterusnya soalan nombor 15. Rajah 12 menunjukkan satu fasa mitosis yang berlaku di dalam sel haiwan. Jadi kalau kamu nampak sini, dia bersusun di equatorial plate atau satah katulistiwa. Okey, boleh lah dekat sini macam ni pun boleh. Nak bagi tahu tu dia bersusun dekat tengah-tengah. Ah -tengah. -tengah. Ha, dekat tengah-tengah globe tu dia bersusun. Semua ni kromatik beradik ni bersusun. Ni kita panggil kromatik beradik. Nak panggil kromosom boleh tak? Boleh juga nak panggil kromosom, tak ada masalah. Tapi selalunya bila kita nampak dalam keadaan bentuk rama-rama ni Kita panggil kromatik beradik Kromatik beradik Jadi bila cikgu besarkan dia kromatik beradik ni Ini satu kromatik lah Kemudian ini satu lagi kromatik Jadi hubungan antara kromatik yang contohnya A dengan B ni adalah kromatik beradik Sister kromatik ha, Sebab tu kita panggil dia kromatik beradik hmm, Tersalah pulak lah oke okay. apa lagi ini? dalam sel haiwan tahulah sel haiwan sebab ada sentriol di sini kan ini adalah uh, spindle fiber gentian gelendong tengah-tengah ni centromere okey centromere jadi bila sebut tentang mitosis ni sebut tentang mitosis ah ha, kamu kena lah mitosis dia ada 4 kan dia ada prophase atau profasa metaphase atau metafasa ini kemudian kita ada anaphase atau anafasa kemudian kita ada telophase telofasa, ok Nah, ha, jadi prophase apa berlaku sepatutnya kamu dah boleh faham boleh ingat apa berlaku kat kromosom tu ataupun kromatik beradik tu apa yang berlaku metaphase apa berlaku anaphase apa berlaku telophase apa berlaku dan kamu kena ingat ya dalam proses mitosis ni memerlukan ATP ataupun tenaga jadi perlu tenaga ni jadi ATP ni penting untuk sel tu terutama sekali untuk menjalankan proses mitosis sel tu diperlukan waktu bila ni anaphase ni waktu anaphase ni krong, sister kromatik tu akan dia berpisah dia akan pergi ke kutub yang bertentangan dia akan uh, move to opposite pole dia akan bergerak ke kutub yang bertentangan jadi dalam dalam uh, pergerakan itu ada pengecutan bagi gentian gelendong spindle fiber tu akan contract dia akan pull the sister chromatid toward the each pole akan bergerak ke kutub yang bertentangan jadi pergerakan tu memerlukan ATP ATP ni dihasilkan waktu bila waktu interfasa ni ni kalau nota cikgu ni waktu interfasa ni akan berlaku uh, penghasilan ATP terutama sekali dekat G2 ni ok ha, nampak tak dekat G2 ni sel gather energy energy dalam bentuk apa bentuk ATP ok sebelum lah dia masuk ke dalam M phases M phases jadi cikgu tak nak ulang satu-satu ni ya. Ha? G1 apa dia, S apa dia, G2 apa dia, M apa dia. Itu dah ada dalam dalam lecture. Lecture pula dah ada dalam video. Uh, video yang melibatkan cell division. Jadi ini adalah proses apa? Ini adalah proses melibatkan metaphase. Uh, dia punya sub phases tu adalah metaphase. Jadi jawapannya B lah. Seterusnya kita ada soalan nombor 16. Rajah 13 menunjukkan satu fasa meiosis. Jadi ini melibatkan meiosis dan kamu kena ingat meiosis ada dua sub dia, dia ada meiosis 1. Kemudian kita ada meiosis 2. Jadi meiosis 1 ni dia ada dia adalah prophase 1. Ni cikgu guna singkatan. Kamu dalam exam jangan guna singkatan ni tak betul, salah lagi metaphase 1 anaphase 1 telophase 1 dekat telophase 1 ni akan terbahagi kepada dua sel sel tu pada awal dia contohnya dia ada empat kromosom dia akan tinggal dua saja kromosom dua kromosom maksudnya akan mengalami pengurangan separuh bilangan kromosom waktu dekat meiosis 1 Meiosis 2 ni lah yang dia akan bermula dengan dua kromosom tu. Dua kromosom, dua kromosom. Hujung sekali akan ada empat sel. Dan setiap satu sel ni dua kromosom. Okay. Uh, sepatutnya dah boleh faham ni ya. Cikgu tak nak ulang lah. Dah ada cikgu terangkan dalam proses meiosis waktu sel division. Jadi kamu nampak tak dia tarik semua sekali ni. Bila dia tarik semua daripada empat yang ni dia akan jadi Dua kromosom sahaja Yang ni satu lagi Waktu tarik ni adalah anafis lah Anafis satu Dia tarik ke kutub yang bertentangan Dia akan jadi dua kromosom juga Dua kromosom juga Dia tarik ke kutub yang bertentangan Jadi uh, yang ni telophase lah Telophase Okay, telophase Dua kutub yang bertentangan Boleh tak? Ha, jadi ini adalah anafe satu lah Sebab apa? Sebab dia Ditarik ke kutub yang bertentangan Jadi ini melibatkan animal cell Ini okay, melibatkan animal cell Animal cell ada keadaan macam ni lah Sebab apa? Sebab dia ada centriol. Kamu nampak tak spindle fiber Atau gentian gelendong ni akan memendek Dia akan tarik semua sekali Kromatik beradik ni dia akan tarik semua sekali kromatik beradik dia akan tarik semua sekali kromatik beradik ke kutub yang bertentangan menyebabkan awalnya dia ada 4 kromosom hujung sekali dia tinggal 2 kromosom sahaja pada sel anak dia sel anak ni kita panggil daughter cell jadi di antara meiosis 1 ke meiosis 2 ni ha, dia ada seolah-olah macam interface juga dia ada seolah-olah macam interface Tapi kita tak panggil dia interface Kita panggil dia interkinesis Sebelum dia nak masuk meiosis 1 Dia akan mengalami interface lah Interfasa ha, Dia akan mengalami interface Pentingnya interface ni sebab apa Antaranya uh, Kromatin tu dia akan Duplicate and replicate uh, Duplicate tu Replicate tu uh, Replicate dia akan salin diri dia dia akan salin diri dia salin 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 membentuk satu lagi lengan duplicate tu maksudnya dia berganda daripada dia dia, dia satu keadaan saja dia jadi dua daripada satu keadaan saja dia jadi dua jadi itu yang berlaku lah jadi apa soalan dia ni mana jawapan di bawah betul tentang kepentingan fasa ini jadi fasa ini akan menyebabkan bilangan kromosom sel anak menjadi separuh. Nampak tak? Jadi dua, jadi dua. Ha, jadi ini sebagai ingatan lah kepada kamu apa yang berlaku. Ha, jadi di sini ni akan antara yang penting berlaku adalah crossing over pindah silang. Selain daripada tu, dia akan membentuk homologus kromosom. Homologus kromosom. Lepas tu akan bersusun di satah katulistiwa ni equatorial plate kemudian akan ditarik ke kutub yang bertentangan yang akhirnya akan menyebabkan dua sel tu mempunyai bilangan kromosom yang aa, kurang separuh daripada asal dia kurang separuh dari asal dia dan kalau kamu nampak dekat anafis ni berbanding dengan anafis kedua ni nampak tak anafis kedua ni ditarik keseluruhan ditarik keseluruhan sister kromatik ni kromatik beradik ni ditarik sekeseluruhan kalau anafis yang bawah ni dia tarik dia pisahkan kromatik beradik ni dia pisahkan kromatik beradik jadi dia akan bergerak ke kutub yang bertentangan bergerak ke kutub bertentangan dan dia akan menghasilkan empat sel anak kemudian soalan nombor 17 berikut adalah sebahagian daripada perbualan ...antara doktor dan pesakit. Jadi berdasarkan prosedur biopsis... ...ia menunjukkan pertumbuhan sel yang tidak normal... ...tetapi memudaratkan bayi kamu. Ia tidak akan mengganggu tisu berdekatan... ...atau tersebar ke bahagian yang lain. Nampak tak dia? Uh, pertumbuhan sel. Abnormal. Okey? Tidak normal. Pertumbuhan sel. Jadi bila sebut tentang pertumbuhan sel... Keyword dekat sini Apa dia yang melibatkan pertumbuhan sel ni Mestilah melibatkan Mitosis Jadi bila tebut tidak normal Jadi mitosis ni dia ada Peringkat yang bahaya Yang tak bahaya Yang melibatkan uncontrolled Mitosis Ada bahaya yang tak bahaya bah Tak bahaya kita panggil sebagai Benign Kalau yang bahaya kita panggil sebagai Malignant kita panggil sebagai malignant jadi benign ni dia localized saja dia satu tempat saja kalau malignant ni dia dah merebak ke tempat yang lain okey jadi dia melibatkan uncontrolled mitosis ha, ada benign tumor dengan malignant tumor ni tolong carilah apa dia punya detail penerangan dia tentang benign tumor dengan malignant tumor. Kalau cikgu nak terang kepada kamu, cikgu tak tahu lah video ni mungkin jadi lebih daripada 3 jam, 4 jam. Soalan seterusnya, soalan nombor 18. Jadi rajah lah 14 menunjukkan piramid makanan. Kamu kena ingat ya. Waktu SPM, waktu trial ke, kamu bukalah kemestian untuk kamu tulis. Tak tulis pun tak apa Asalkan kamu dapat jawab yang betul Tetapi bila kamu buat ulang kaji Dia penting untuk kamu tulis Penting untuk kamu tulis Supaya kamu dapat recall balik semua maklumat-maklumat tu Okay. Ha, jadi ulang kaji ni dia mungkin ambil masa 2 jam ke 3 jam ke Tapi bila kamu nak buat macam seolah-olah orang kata apa uh, Latihan lebih kurang macam trial jadi, kamu kena jawab dalam masa 1 jam 30 minit. Okey, 1 jam 30 minit. Kalau bilangan soalan dia samalah untuk KSSM ni. Kena jawab dalam masa uh, lebih kurang 1 jam 30 minit. Kalau tak, kamu sekadar nak buat ulang kaji je, boleh lebih daripada tu. Keluarkan semua maklumat-maklumat yang ada. Jadi, which level should be taken less by God patient? Jadi gout. Okey, penyakit gout. Jadi, bila sebut tentang gout ni adalah penghasilan uric acid yang berlebihan. Jadi, uric acid berlebihan datang daripada apa? Datang daripada meat dengan fish. Okey, ada ha, daripada daging-daging ni. Dia boleh menyebabkan penghasilan uric acid. Jadi, jawapannya level ketiga lah. Level ketiga. Soalan nombor sembilan belas jadual satu menunjukkan indeks jisim tubuh BMI body mass index jadi dia bagilah ok dia bagi underweight desirable weight obese kemudian dia ada bagi dia punya scale dia tu julat dia tu kemudian kalau kamu nampak BMI ni dia ada bagi unit dekat sini dia ada bagi unit iaitu yang melibatkan kilometer kilometer pula kilogram kepada m square jadi kilogram ni weight dia lah berat dia m ni melibatkan dia punya height atau ketinggian dia. Ya. Jadi sekarang ni dia nak dalam m dalam meter lah. Jadi kamu kena tukarkan sentimeter ni kepada meter. Dan kalau kamu nampak dekat sini dia square, dia kuasa dua kan. Jadi kalau kita lihat ni kalau kita tukar apa oh benda ni ya. Padamlah. Okey, kalau kita tukar ni yang ini kepada meter, kita kena bahagi dengan 100 kan. Ini matematik lah ya. Cikgu tak nak ajar lah matematik. Okey. Kalau bahagi 100, bergerak 2 titik ada 2 kosong. Jadi 185. Sini jadi 172. 1.67. 1.50. Ha, jadi kau bahagilah satu-satu kilogram. 116 bahagi dengan 1.85. Jadi 116 bahagi 1.85 kuasa 2. Okay, kuasa 2 Jadi cikgu ada tak kalita Ada ni Jadi berapa? 116 Bahagi dalam kurungan 1.85 Kuasa 2 okay. Sama dengan 33 Okay Sini kita dapat 33 Atau 34 Kemudian kita buat yang nombor 2 tu Kita buatlah yang Yang Uh, buatlah yang mana-mana cubalah ya. Kalau ikutkan jawapan ni memang A lah sebab tempat 34. Tapi kita nak pastikan uh, yang lain tu pun bukan jawapan lah. Bukan jawapan. Cubalah salah satu. Jadi cikgu ambil yang B tu. Jadi 1.72 ataupun 71. 71. 71. Uh, bahagi dalam kurungan 1.72 1.72 kuasa 2 tutup kurungan kita dapat 23 23 ataupun 24 jadi 24 ni dalam sini ok ha, jadi desirable weight kan jadi jawapan ni adalah A lah jawapan dia A jadi cikgu tak buat lah ya semua-semua ni C dengan D ni cikgu tak buat lah cikgu dah tunjuk dekat kamu ni berdasarkan unit yang dia bagi ni macam mana kita nak kira dia obese atau tidak Okay, dan jawapan dia dia nak obese jadi jawapan dia ialah seterusnya kita ada soalan nombor 20 which of the following nutrient are needed to form strong bone and teeth jadi yang melibatkan uh, strong bone and teeth nah, jadi sini kita ada iron calcium vitamin d phosphorus jadi kalau iron ni dia mesti spesifik kepada red blood cell sel darah merah iron yang kita boleh dapat daripada daging ke ataupun daripada pokok bayam iron ya. Ha, jadi itu bukanlah soalan jawapan satu tu bukan. Ini bukan, ini bukan. Dan memang jawapan dia adalah kalsium, vitamin D dan fosforus. Jawapan dia D. Okey, soalan nombor 21 rajah 15 memunjukkan satu kelas makanan manakala rajah 15B menunjukkan sistem pencernaan manusia jadi sebenarnya ni protein lah ye? protein jadi bila sebut tentang protein ni dia ada sel-sel yang sel-sel pula dia ada enzim-enzim yang terlibat dalam pencernaan protein jadi pastinya lah kamu kena labelkan lah ya cubalah ingatkan salur pencernaan bagi manusia ni kalau student biology kamu tak boleh nak labelkan salur pencernaan ni memang agak bermasalah lah ya agak bermasalah cikgu ada buat tak? tak ada jadi cikgu tunjuk lah ya jadi sini kita ada uh, oral cavity jadi dekat oral cavity ni ada teeth tongue kemudian dia ada uh, saliran yang akan masukkan dalam oral cavity ni salivary gland dia akan masukkan saliva saliva ni mengandungi apa amylase jadi semua-semua ni nak tak nak kamu kena ingat kemudian di belakang mulut tu ada dipanggil sebagai faring di faring ni laluan bagi dua struktur Okey laluan bagi dua struktur satu untuk windpipe Salur udara lah, Ataupun trachea Atas ni Cikgu tukar warna lain Atas ni dia ada Dipanggil sebagai Larynx Jadi atas windpipe tu dia ada Dipanggil sebagai epiglottis nah, Kemudian ini Kita ada esophagus Esophagus kemudian adanya liver, adanya stomach. Okey, ada duodenum. Okey, ada large intestine atau colon, ada small intestine. Small intestine ni terbahagi kepada 3. Kita ada duodenum, kita ada jejunum, kita ada ileum. Lepas tu kita ada large intestine colon. Jadi bila sebut tentang human digestive system ni kamu kena ingat daripada mula-mula dia berlaku di mulut sehinggalah habis uh, saluran dia tu di usus besar dan dia disimpan akhirnya najis tu di rectum ok disimpan di rectum jadi cikgu tak pastilah sama ada kamu boleh bayang ke tak atau tidak tapi bila sebut tentang student biology ingatan tentang perkara ni kena ada lah dia bukan macam kita nak hafal Al-Quran ya Ha, jadi ada orang kata hafal Hafal macam Al-Quran ke? Tak Hafal Al-Quran tu kita kena hafal Satu ayat demi satu ayat Satu perkataan demi satu perkataan Dan ada Cikgu dengar ceramah juga Dia beritahu Hafal Al-Quran tu bukan semata-mata hafal Kadang-kadang kita kena hafal juga tulisan tu macam mana okay, Hafal tulisan tu macam mana Jadi dia tak seteruk tu lah ha, Sebab tu lah orang yang hafal Al-Quran ni Pahala dia banyak lah sebab kesusahan dia tu memang sangat tinggi Biologi dia tak susah sampai macam tu Dia bukan nak kena hafal macam hafal Al-Quran tu Dia nak kena faham dia punya konsep Kemudian kita nak kena ingat nama-nama yang ada di dalam konsep-konsep tu Dalam kefahaman tu Kalau kita tak ingat struktur ni dipanggil sebagai esophagus Macam mana lah kita nak jawab exam nanti Untuk esophagus yang itu jadi sebab itulah nak kena ingat tentang struktur ni Jadi bila kita sebut tentang pepsin Jadi pepsin ni dihasilkan uh, Bila sebutkan pepsin pula Bila kita sebut tentang protein Protein tu akan dicernakan di mulut dahulu Ok dicernakan di mulut Jadi macam mana nak cerna protein tu Jadi daripada struktur yang besar Akan dipecahkan kepada struktur yang kecil Yang ini yang menggunakan gigi dipanggil sebagai physical digestion physical digestion jadi memang ada pencernaan protein di mulut iaitu yang melibatkan physical digestion dia akan pecahkan uh, struktur protein yang besar-besar tu kalau kita makan uh, daging burger kan daripada seketul daging burger yang bulat macam tu kita masuk ke dalam mulut, dia akan kunyah-kunyah-kunyah kemudian dia akan campurkan dengan air proses kunyahan yang dilakukan oleh gigi kita tu dilakukan oleh gigi kita tu dipanggil sebagai mechanical digestion atau physical digestion pencernaan secara fizikal daripada molekul yang besar ke molekul yang kecil kemudian ditelan lah ditelan dia masuk ke esophagus kemudian dia masuk ke stomach jadi di stomach ni barulah ada chemical digestion Okay, dia ada chemical digestion. Yang ini yang melibatkan parietal cell dengan chief cell. Okay, parietal cell ni akan hasilkan hydrochloric acid. Okay, uh, parietal cell. Pada dinding perut ni, dinding perut ni, nampak tak dinding perut ni? Dia epithelial tissue. Ataupun epithelium lah. Sel epithelium. Tapi di antara sel epithelium tu, dia become specialized. Dia menjadi parietal cell. Parietal cell ni akan hasilkan hydrochloric acid. Dekat situ lah pula. Itu hati. <laughs> Okey, kat perut ni. Ha, dia akan ada penghasilan parietal cell. Dinding perut ni. Yang ada parietal cell akan hasilkan hydrochloric acid. Kemudian kita ada chief cell. Chief cell ni pada dinding perut tu juga akan hasilkan pepsinogen. Jadi dengan kehadiran hydrochloric acid ni dia akan tukarkan pepsinogen ni kepada pepsin. Pepsin ni lah baru cernakan protein tambah air H2O untuk dia jadi polipeptide. Okey. Di perut. Kemudian barulah dia masuk ke duodenum. Jadi duodenum yang masuk ke duodenum tu dalam bentuk apa? Dalam bentuk kaim. Dia dalam bentuk Kan. dia akan masuk ke duodenum jadi di duodenum ni dia ada dapat hasil rembesan daripada liver dan dia dapat hasil rembesan daripada uh, tak nampak sangat sini pancreas hasil dapat rembesan daripada pancreas, encik ulukis tu pancreas hasil rembesan daripada pancreas jadi pancreas ni akan hasilkan enzim apa? ada tiga jenis enzim yang pertama adalah lipis Yang kedua adalah uh, amilase, Yang ketiga adalah tripsin Okey dan kamu kena ingatlah lipis untuk apa fungsi dia, Amilase untuk apa, tripsin untuk apa. Jadi tripsin ni fungsi dia apa? Dia akan pecahkan polipeptide kepada peptide lah. Dengan kehadiran H2O ok jadi polypeptide ni uh, protein ok uh, protein jadi boleh juga dipecahkan protein kepada polypeptide last kali nanti ada erepsin ya erepsin jadi uh, dia melibatkan protein jadi antara bahagian A, B, C, D Rajah manakah menunjukkan langkah kedua pencernaan kelas makanan tersebut Kelas makanan seperti yang dalam rajah 15A kelas apa ni langkah kedua jadi pencernaan yang pertama adalah di perutlah pencernaan yang kedua adalah di uh, duodenum uh, ni kalau nak ikutkan dia lebih kepada pencernaan secara kimia lebih kepada pencernaan secara kimia kamu jangan too much lah kamu fikir tu ya uh, macam cikgu tadi kan cikgu sebut pencernaan secara fizikal kan uh, tapi selalunya soalan ni dia more refer to secara kimia Pencerahan secara fizikal tu memang berlaku di mulut. Semua jenis makanan akan dipecahkan di mulut secara fizikal. Semua jenis makanan, karbohidrat ke, lipid ke, protein ke, sayur-sayuran ke, fiber ke, semua memang dipecahkan di mulut secara fizikal. Secara fizikal. Tetapi secara kimianya, dia akan bermula di stomach untuk protein. kemudian barulah dia akan diteruskan di small intestine bahagian duodenum kemudian ada melibatkan bahagian ileum yang ketiga Okey seterusnya soalan nombor 22 seorang petani mendapati daun-daun pokok di kebun beliau telah menjadi kekuningan dan mudah jatuh Beliau bercadang menggunakan baja bagi mengatasi masalah tersebut Jadi uh, kekuningan bila disebut kekuningan ni mesti Nitrogen lah Nitrogen ni adalah baja yang sangat-sangat penting Bagi tumbuhan Jadi kalau kita nak tengok pokok tu uh, Mengalami kekurangan baja nitrogen ke tak Kita tengok kekuningan pada daunnya Dan kita panggil kekuningan tu sebagai Klorosis Klorosis Jadi Ada nitrogen sini kan S Menyebabkan baja S ini nak kena ingat lah cikgu pun tak ingat ya. Cikgu lagi lah nak ingat tentang baja-baja ni lagi lah bermasalah. Bukan apa sebab banyak sangat dia punya makronutrien dengan mikronutrien tu. Ini yang kamu belajar waktu tingkatan 5. Okay, yang melibatkan makronutrien dengan mikronutrien tu. Kalau cikgu nak pergi satu-satu tu memang panjang lah. Ya, cikgu pun tak ingat sebenarnya. Tapi saya tak cikgu tak pastilah kamu macam mana ya nombor 23. Per the following equation, persamaan berikut menunjukkan proses fotosintesis. Apakah yang diwakili oleh P, Q dan R? Jadi fotosintesis dia akan gunakan karbon karbon dioksida. Okey, dia akan gunakan karbon dioksida, air, dia akan hasilkan oksigen, hasilkan glukos. Okey. Jadi apa jawapan dia? Ya? D kan Jadi P tu adalah karbon dioksida. Kemudian R tu adalah uh, Boleh lah terbalik Tak apa kan Jadi glukos dan oksigen Okey mana-mana lah Oksigen dekat belakang R tu adalah glukos Q tu adalah glukos Yang lain salah lah Kemudian kita ada 24 Rajah 16 menunjukkan struktur-struktur yang dijumpai di dalam sel tumbuhan. Okey, ini soalan nombor 24. Rajah 16 menunjukkan struktur-struktur yang dijumpai di dalam sel tumbuhan. Antara struktur A, B, C, D yang manakah menjalankan tindak balas cahaya? Jadi, kita kena cuba refresh baliklah, active recall balik kita punya ingatan tentang kloroplast. chloroplast. Okay, ini kloroplas ya kloroplas jadi struktur yang ini ini kita panggil sebagai granum kalau satu sahaja daripada granum tu kita panggil sebagai tilakoid jadi dekat tilakoid ni dia adanya struktur dipanggil sebagai klorofil okey dia ada klorofil kemudian uh, dia punya jabatan jabatan ni kita panggil apa jabatan-jabatan ni kemungkinan jabatan lah ada kemungkinan kemungkinan tak ada lah lamela ok ha, kemudian kalau banyak-banyak granum yang ni adalah singular kalau banyak-banyak kita panggil sebagai grana ni plural ok yang ni kemungkinan ribosom ya jadi memang ada ribosom di dalam kloroplas kemungkinan lah Ataupun kemungkinan dia adalah lipid okay? Dia ada macam-macam kemungkinan dia Sebab di dalam uh, Dalam Kloroplast ni Dia seolah-olah macam satu sel yang lain Kalau kamu belajar sejarah Bukan belajar sejarah lah Nanti kamu akan belajar lagi hmm, Bila sambung dekat matikulasi ke kat universiti ke Tentang lebih mendalam Tentang sel prokaryot jadi dia ada sejarah dia dikatakan kloroplast ni adalah sel prokariot dia mikroorganisma mikroorganisma yang masuk ke dalam mikroorganisma yang lain. Jadi bila dia masuk ke dalam mikroorganisma yang lain dia membentuk sel eukariot yang lebih moden. Ha, itu yang menyebabkan dia ada keupayaan untuk menjalankan proses fotosintesis dia sendiri. Okay? Ha, dikatakan dia tu sendiri adalah sel yang asing Tetapi disebabkan dia dapat masuk ke dalam sel tu Dia dapat hidup dalam sel tu Jadi terus dapat hidup di dalam sel tu Jadi dia membentuk sel eukaryot okay? Dia ada sel prokaryot dengan sel eukaryot Cikgu rasa cikgu ada terangkan tentang sel prokaryot dengan sel eukaryot ni Dalam biodiversity Tingkatan lima okay? Jadi cikgu tak nak terang lebih-lebih lah tentang tu jadi kita ada ni ruang di dalam ni kita ada stroma kita panggil kemudian di sini adalah stash granula stash granula jadi di stroma ni akan berlaku uh, light independent dia tidak memerlukan cahaya light independent reaction kalau di tilakoid ni akan berlaku apa uh, ni light Ditinggalkan. ni light dependent dependent reaction like dependent reaction ok jadi kamu nampak tak dia ada melibatkan cahaya ha, tindak balas bersandarkan cahaya di tilakoid ataupun waktu cikgu belajar dulu disebut tindak balas cahaya lah tindak balas cahaya light independent reaction ni tindak balas gelap ataupun dipanggil juga Kelvin cycle Nanti kamu belajar lagi sebenarnya dekat matrikulasi atau kamu masuk buat degree. Ya, adalah belajar lagi tentang benda ni. Diploma pun ada belajar juga. Jadi, where the following structure A, B, C, D does light reaction take place? Jadi, confirm lah jawapan dia C. Okay, confirm jawapan dia C. Di uh, granum atau di tilakoid ataupun di grana. Tindak balas gelap tu berlaku di stroma. Okey, soalan nombor 25. Rajah 17 menunjukkan satu persediaan radas eksperimen untuk mengkaji faktor-faktor yang mempengaruhi yang mempengaruhi kadar fotosintesis. Jadi dia ada cahaya di sini, dia ada ni sodium bikarbonat. Jadi sodium bikarbonat ni akan supply apa? Dia akan supply karbon dioksida dia akan memberi uh, memberi sumber karbon dioksida bagi tumbuhan hydrilla ni jadi macam mana kita nak nampak uh, fotosintesis ataupun tindak balas ataupun keputusan fotosintesis ni berdasarkan buih-buih yang terhasil okay? kita kira lah buih-buih yang terhasil tu maksudnya ada penghasilan oksigen ok, jadi, dia gunakan cahaya di sini. Dia ada penggunaan karbon dioksida. Ada air. Okey. Kemudian, ada cahaya. Kemudian, dia akan hasilkan oksigen. Dan sepatutnya akan hasilkan glukos lah. Lebih kurang. Ya. Yeah. Jadi, fotosintesis. Uh, Jadi, faktor. What is the factor? Faktor that should be manipulated in this experiment, tapi di sini dia nak tengok uh, rate of photosynthesis okey. mengkaji faktor-faktor jadi uh, dia ada tiga, 30% hmm, nampak dah tulis kat sini, ada dah perkataan dia tulis a student want to study effect of carbon dioxide jadi dia nak tunjuk carbon dioxide ni macam mana karbon dioksida ni memberi kesan kepada fotosintesis hydrilla species tu jadi dia mestilah melibatkan concentration of sodium bicarbonate solution sebab sodium bicarbonate solution ni lah yang akan supply karbon dioksida ya jadi dia kena manipulasi jadi kamu kena ingat variable variable terbahagi kepada tiga kita ada manipulated variable. Okey. Kita ada responding variable. Kita ada constant variable. Okey, manipulated variable, responding variable, constant variable. Jadi manipulated variable ni yang diubah suai. Jadi kita mungkin guna 10% kita guna 20% kita guna 30% sodium bicarbonate solution jadi kita ubah suai dia kalau kita nak berdasarkan cahaya cahaya ni mungkin kita ubah dia punya keterangan cahaya tu, cahaya tu punya light intensity ha, jadi ada jenis-jenis uh, lamp, apa ni, table lamp lampu meja ni kita boleh ubah dia punya intensity ataupun kalau kita tak nak ubah intensity kita ubah dia punya jarak jadi mungkin jarak dia 1 meter 2 meter 3 meter 4 meter Kita tengok macam mana dia memberi kesan kepada Fotosintesis uh, Kemudian constant variable ni yang kita tak kacau dia okay, Kita tak kacau dia kita biar macam tu sahaja Kalau kita nak apa ni Buat eksperimen nak check uh, Sodium Bicarbonate Kita tak boleh sesuka hati Nak pergi ubah lampu ni sekejap kita ubuh satu, satu meter, sekejap kita ubuh dua meter, sekejap kita ubuh tiga meter, tak boleh. Sebab apa? Sebab kita kena pastikan lampu ni sentiasa sama. Sebab kita nak uji kaji melibatkan sodium bicarbonate yang melibatkan karbon dioksida. Bukan kita nak tengok untuk lampu, untuk cahaya, tak. Ya, bukan untuk itu. Jadi kena fahamlah tentang manipulated variable, responding variable, constant variable. Dan cikgu pun bersimpati lah terhadap kamu ni pelajar-pelajar musim covid ni kenapa pelajar-pelajar musim covid ni kamu mungkin tak berpeluang sangat nak nak masuk ke dalam lab dan buat eksperimen sepatutnya kena buat eksperimen ni ni antara eksperimen-eksperimen yang penting lah pelajar-pelajar kena jalankan ni jawapan dia D kita pergi kepada soalan nombor 26 Persamaan berikut menunjukkan satu proses yang berlaku dalam otot manusia jadi ini dalam otot manusia jadi disebut tentang otot manusia ni patutnya kamu kena ingat lah ada tiga jenis otot ataupun tisu otot ni ada tiga jenis yang pertama skeletal muscle skeletal muscle yang kedua smooth muscle yang ketiga adalah uh, cardiac muscle cardiac muscle jadi, pastinya dia berbeza dari segi dia punya bentuk dia, struktur dia berbeza, tempat dia berbeza. Contohnya, cardiac muscle ni ada di mana? Ada awal heart lah, di jantung. Semua muscle ni, contohnya, di esophagus, di blood vessel, skeletal muscle ni di tulang. Okey, di tulang. Jadi, di otot-otot ni akan berlaku uh, pengecutan dan pengenduran. Kenapa melibatkan pengecutan dan pengenduran? Untuk menggerakkan sesuatu. Untuk menggerakkan sesuatu. Seperti uh, skeletal muscle ni nak gerakkan tulang lah. Jadi supaya nanti kamu boleh angkat tangan kamu. Turunkan tangan kamu. Kamu nak ke dapur. Kamu nak ke toilet. Jadi boleh ada pergerakan. Cardiac muscle ni adalah melibatkan jantung. Jantung tu boleh berdegup dan... Uh, berdegup lah kan boleh mengecut dan mengendur dan dia boleh pam darah ke seluruh tubuh badan semua muscle ni untuk pergerakan darah pergerakan darah kalau yang melibatkan esophagus tu adalah melibatkan peristalsis jadi bila melibatkan pergerakan dia memerlukan glukos memerlukan glukos glukos ni kena pecah untuk jadi ATP jadi otot kamu tu Dia memerlukan ATP untuk pergerakan otot tu Otot tu untuk mengecut dan mengendur Dia kena ada ATP Jadi ATP tu penting lah Jadi macam mana nak dapatkan ATP ni Dia kena berlaku cellular respiration Cellular respiration Ataupun respirasi saya so, nak tulis bahasa Inggeris je, je ni Respirasi sel Jadi glukos akan dipecahkan Dengan bantuan oksigen Jadi ini kita panggil sebagai Aerobic Respiration Ok Dia akan membentuk ATP Akan membentuk Carbon dioxide Ok Apa lagi ya Carbon dioxide Y Apa dia? Air Ok Water Bolehlah terbalik pun tak apa Jadi mana-mana lah Sama sini carbon dioxide Ataupun sini air Mana-mana lah Jawapan dia adalah C Okey. Ha, jawapan dia C Jadi dia tak boleh hasilkan Ethanol ataupun lactic acid ya Tak boleh Jadi ethanol ni selalunya dia melibatkan Yeast untuk uh, fermentation fermentation ok dia akan hasilkan etanol untuk lactic acid ni adalah untuk uh, alcohol fermentation pada muscle cell alcohol fermentation jadi kita tengok sikit lah ya sebagai ulang kaji yang ni ada dalam nota cikgu lah kalau siapa yang beli tu uh, dia akan adalah dalam bab yang ke tak salah cikgu cellular respiration ni kalau ikut buku teks kamu ada tiga yang pertama melibatkan anaerobic respiration anaerobic respiration ni dia tidak melibatkan kehadiran oksigen anaerobic kemudian dia ada aerobic respiration dia melibatkan kehadiran oksigen kemudian ada fermentation ada fermentation jadi maksudnya fermentation ni bukan di dalam anaerobic respiration tetapi ada juga maklumat-maklumat yang cikgu baca yang dia bagi tahu ada kefahaman-kefahaman sebelum ni anaerobic respiration ni di dalam dia adanya fermentation. Okey, ha, jadi fermentation ni sebenarnya berada di dalam anaerobic respiration. Ada juga bagi tahu, ada juga kefahaman yang lain dia bagi tahu anaerobic respiration ni tak sama dengan fermentation tak sama dia bukan di dalam fermentation jadi kita ikut buku teks kamu lah dalam buku teks kamu ni dia beritahu anaerobic respiration ni dia asing dengan fermentation fermentation ni adalah teknik yang lain yang uh, yang menghasilkan ATP. Jadi cikgu tak nak pergi mendalam lah tentang anaerobik ni ya. Ha, kalau nak cerita tentang anaerobik ni nanti nak kena masuk apa Krebs cycle lah, glycolysis lah. Proses tu jadi panjang nanti nak cerita dekat kamu. Jadi dalam fermentation ni ada dua jenis. Yang pertama sekali adalah melibatkan alkohol fermentation, yang kedua adalah lactic acid fermentation. Cikgu salah ya. Ha, jadi ada melibatkan alkohol fermentation, lactic acid jadi yang ni lactic acid salah ni. Terbalik pula dah. Yang ni adalah lactic acid fermentation. Yang ini adalah alcohol fermentation. Bukan yeast fermentation, alcohol fermentation. Jadi yang ini adalah melibatkan alcohol fermentation. Yang ini adalah melibatkan lactic acid fermentation. Ada dua jenis fermentation di sini. Okay, alcohol fermentation, lactic acid fermentation. Jadi boleh pergilah tengok kepada video tu ya kalau kamu tak faham lagi. Kalau dah faham cubalah ingat-ingatkan balik apa benda yang penting yang kamu nak kena cuba fahamkan dalam tajuk cellular respiration ni. Jadi cellular respiration ni kena ingat yang penting sekali dia nak hasil ATP. Adenosine triphosphate. Kita pergi pada soalan nombor 27. Pada nombor tujuh ni, nombor 27 ni, Rajah 18 menunjukkan eksperimen untuk mengkaji aktiviti yeast. Jadi yeast ni di dalam alam fungi ya. Alam fungi. Ataupun fung kingdom fungi lah. Okay. Kingdom fungi yeast. Jadi yeast is suspended in the glucose solution which following occur during the experiment. Yeast ni terampar terampai dalam larutan glukosa yang manakah berikut berlaku semasa eksperimen. Dan kamu nampak sini ada yeast. Jadi yeast kemudian ada boil glucose, yeast suspension, kemudian ada paraffin oil. Jadi paraffin oil ni uh, apa fungsi dia? fungsi dia menyebabkan tidak ada oksigen daripada udara tu yang masuk ke dalam yeast suspension campuran dengan glukos ni ha, jadi dia tak boleh dia tak boleh uh, diffuse masuk jadi oksigen tu tak boleh diffuse masuk ke dalam uh, yeast ni, yeast suspension ni, ampayan yeast ni jadi bila dia tak boleh nak masuk jadi maksudnya yeast tu tak boleh bernafas secara aerobik dia tak boleh bernafas secara aerobic respiration dia tak boleh bernafas secara aerobic respiration jadi bila tak boleh nak bernafas secara aerobic respiration dia terpaksa lah kena bernafas secara anaerobic respiration Okey, anaerobic respiration uh, Tak apalah dia bernafas lah cara macam mana pun Tetapi antara produk yang akan dihasilkan oleh yeast tu adalah Carbon dioxide lah carbon dioxide. Jadi carbon dioxide akan dihasilkan. Jadi bila carbon dioxide dihasilkan, dia akan keluar melalui uh, ni tube dia ni. Okey. Kemudian dia akan menyebabkan lime water ni become cloudy. Lime water become cloudy. Jadi bila lime water become cloudy ni maksudnya ada campuran dengan carbon dioxide. Jadi ni lah jawapan dia ya. Kena acid kan Kalau kamu nampak kat sini Glukos Akan dipecahkan menjadi etanol Energy Dan ada carbon dioxide kat sini ha, uh, Okey yang melibatkan alkohol fermentation apabila penghasilan Uh, yang dilakukan oleh yeast tu sendiri okey oleh laku, dilakukan oleh yeast tu sendiri jadi itu sedikitlah yang cikgu boleh terangkan kepada kamu soalan nombor 28 rajah 19 menunjukkan aviolus individu yang sihat dan rajah 19b menunjukkan aviolus individu yang menghidap emfisema jadi apakah simptom yang simptom pada individu yang menghidapi emfisema jadi jawapan dia berdehit semasa bernafas Okey, itu jawapan dia lah ini jawapan yang ada dekat dalam uh, skema lah jawapan yang ada di dalam skema jadi cikgu tulis balik je jadi bila sebut tentang emfisema ni dia melibatkan respiratory structure respiratory structure Terutama sekali uh, pada bahagian alveolus yang mengalami kehilangan dia punya elasticity kekenyalan dia tu dia mengalami kehilangan kekenyalan lepas tu dia increase in size dan dia ada wall damage okay, dinding dia tu mengalami kerosakan seterusnya chronic bronchitis ni adalah penyakit yang lain lah yang melibatkan respiratory structure Uh, contohnya kita ada kronik bronkitis dia melibatkan bronchiol kalau emphysema ni melibatkan alveolus jadi bronchiol ni adalah saluran yang terhujung sekali sebelum dia uh, menemui ataupun dia bersambung dengan alveolus ya alveolus ni adalah singular alveoli itu plural jadi uh, bronchiol ni akan inflame dia bengkak inflame inflamkan bengkak. Inflame ni dia keradangan, dia radang. Okey, dia radang. Ha. Uh, ni bawa bengkak, blok ni dia tersumbat, ya. Yeah. Okey, soalan nombor 29, antara yang berikut yang manakah merupakan komponen biotik? Jadi bila sebut tentang biotik ni, bio benda hiduplah yang melibatkan kehidupan kalau kita ada dalam ekosistem ni ada juga abiotik yang tak melibatkan kehidupan jadi air uh, air pula ada udara air tanah ataupun pasir ni dia melibatkan benda yang tak hidup lah dia melibatkan abiotik jadi bakteria ni adalah biotik jawapan dia adalah D Seterusnya kita ada rajah 20 menunjukkan sebahagian daripada kitar nitrogen. Jadi nak tak nak kamu dah fahamlah lah tentang kitar nitrogen ni. Cikgu ada buat penerangan tentang kitar nitrogen ni. Jadi cikgu tak nak lah pergi in detail sangat okay, tentang kitar nitrogen ni. Ha, jadi pada hujung sekali ni kamu nampak dia ada penghasilan nitrat. Jadi nitrat ni lah yang akan digunakan oleh tumbuhan-tumbuhan yang ada di darat ni. Jadi nitrat ni lah yang yang boleh digunakan. Ha, kalau nitrat ni tak boleh nak digunakan ataupun tidak ada di tanah, dia boleh menyebabkan klorosis. Daun tu berwarna kuning. Okey, dan pertumbuhan pun akan lah pokok tu kemungkinan akan mati. Jadi baja nitrat ni penting penting. Dia boleh datang daripada organisma yang mati, datang daripada kilang, datang daripada pokok kekacang, datang daripada petir. Okey, dan akhir sekali dia boleh membentuk nitrat dengan bantuan uh, beberapa jenis mikroorganisma. Beberapa jenis mikroorganisma. Dia ada mikroorganisma iaitu bakteria yang dipanggil rhizobium ada dipanggil sebagai azobacter ada dipanggil sebagai nitrosomonas ada dipanggil sebagai nitrobacter ha, cikgu tersalah eja ni ya nitbacter pula nitro kamu betul ke lah nitrobacter ya yeah, nitrobacter ok apa soalan ni nak ni jadi rajah 20 menunjukkan sebahagian daripada kitab nitrogen jadi kita ada pokok kekacang ni. Jadi pokok kekacang ni di akar dia ada nitrogen fixing bacteria. Yang dipanggil sebagai rhizobium. Jadi rhizobium ni akan buat apa? Dia akan ikat nitrogen yang ada di udara dan tukarkan nitrogen tu kepada ammonium. Okay, dia akan tukarkan kepada ammonium. Jadi ammonium tu akan ditukarkan kepada nitrit. Okay, ditukarkan pada nitrit oleh nitrogen fixing bacteria. Ha, dia tukar jadi nitrit. Kemudian nitrit ni akan ditukarkan sekali lagi ke nitrat ni oleh nitrobacter. Dia akan ditukar ke nitrat oleh ni, uh, ditukar ke nitrat oleh nitrobacter. Nitro, nit, nitri, nitrogen Nitrifying bacteria Susah lah nak sebut kan Okey, kemudian ada juga melibatkan decomposition. Decomposition ni pengurayan lah. Pengurayan. Yang akhir sekali boleh membentuk ammonium. Jadi, decomposition tu adalah satu proses yang besar. Dia proses besar. Di dalam decomposition tu sebenarnya ada banyak benda yang berlaku. Terutama sekali kalau dia melibatkan sel haiwan. Nah, jadi, sel haiwan ataupun organisme ni bila mati, dia ada fasa-fasa pada... Uh, mayat tu fasa-fasa pada corpse tu rigor mortis tu ada fasa-fasa yang berlaku. Uh, dia ada fasa uh, fresh, dia ada fasa bloating, dia ada fasa fresh decaying. Kemudian dia ada fasa tulang. Kau tak salah lah Cikgu pun ingat-ingat lupa. Jadi semua tu dia melibatkan decomposition. Jadi dia ada banyak di dalam tu Dan antaranya adalah Ammonification ya. Antaranya adalah Ammonification Dia akan Pembentukan Ammonia Ammonium Ion Pembentukan Ammonium Ion Okey Apa Kehendak soalan dia ni Antara berikut yang manakah Menunjukkan P, Q dan R Jadi P ni apa P ni Rhizobium Okey P ni Rhizobium R tu apa? R tu nitrit. Okey. Kemudian Q ni adalah... Sepatutnya Q ni adalah nitrit. Okey. Sepatutnya Q ni adalah nitrit. Sebab apa? Sebab di sini ni ada nitrosomonas. Nitrogen fixing bacteria. Kalau nitrogen fixing bacteria dia dah berlaku sekali sebenarnya dia dah tukarkan tak kira lah dia amonia atau amonium dia dah tukar kepada nitrit nitrit ni lah baru ditukar kepada nitrat oleh nitrif nitrification by nitrifying bacteria yang dipanggil sebagai nitrobacter nitrobacter ha, jadi di sini ni sepatutnya adalah nitrit tapi tak apa lah ha, jadi kalau jawapan yang paling apa ni Uh, dekat sekali dengan uh, kita punya penerangan ni adalah C lah C. Okey, jadi rhizobium nitrat. Jadi cikgu pun tak. Tak tahu lah nak terang macam mana, tetapi memang di antara dua nitrogen fixing bacteria ni ataupun nitro nitrogen fixing bacteria. Okey. Oh sini nitrogen fixing bacteria. Jadi kalau nitrogen fixing bacteria ni, ni nitrogen fixing bacteria juga Ok Nitrogen fixing bacteria Nitrogen fixing bacteria juga Tak tahulah cikgu Kamu boleh tanya lah cikgu sekolah kamu macam mana ya Ok ha, Keadaan dia macam mana Kalau ikut kat sini Dia ada sekali je nitrogen fixing bacteria ikut nota cikgu ni ada sekali je nitrogen fixing bacteria dia tukarkan nitrogen yang ada dekat atmosfera atmosfera ni kepada ammonium ion ammonium ion ni akan mengalami nitrification by nitrifying bacteria iaitu nitrosomonas dia jadi nitrit nitrit ni akan ditukar kepada nitrat oleh nitrifying bacteria yang dipanggil sebagai nitrobacter ok Okay, soalan nombor 31. Rajah 21 menunjukkan dua jenis produk makanan. Kita ada yogurt di sini. Kita ada cultured milk. Antara makanan mikroorganisma berikut yang manakah digunakan dalam penghasilan produk makanan di atas. <coughs> Jadi, cikgu ada buat nota ni sikit. Staphylococcus ni, dia toksik Dia boleh menyebabkan food poisoning. Kalau azobacter ni dia adalah free living in the nitrogen fixing bacteria. Jadi dalam ni dia ada free living nitrogen fixing bacteria in soil. Yang dipanggil sebagai azobacter. Azobacter. Jadi dia adalah membantu dalam menukarkan nitrogen yang ada di atmosfera ni, atmosfera ni kepada amonia. Dia amonia ni akan mengalami nitrification menjadi nitrit, kemudian dia akan menjadi nitrat ok <tuh> kat mana tadi dah jadi muka ni adalah uh, yang ada pada roti jadi dia akan cernakan roti itu kemudian dia akan serap lah semua nutrien yang ada pada roti itu jadi kalau kita nampak roti itu ada warna-warna hitam tu ha, iaitu adalah muka lah ia ya, jadi Uh, paling tepat sekali untuk buat yogurt dengan cultured milk ni lactobacillus ataupun nama panjang dia yang paling mudah sekali lah bukan paling mudah lah paling terkenal sekali lactobacillus acidophilus kemudian kita ada tentang eutrophication okay. jadi eutrophication ni uh, paling mudah sekali lah ya dia mesti melibatkan baja ya fertilizer dia akan menyebabkan eutrophication jadi cikgu ada buat penerangan tentang eutrophication ni dalam ekosistem ke biodiversity ekosistem bukan a uh, bab ekosistem lestari apa benda tu okey sustainable ekosistem kelestarian cikgu pun tak ingat lah tapi ada lah bab-bab yang nak ujung tu uh, cikgu ada terang tentang eutrophication jadi eutrophication ni paling mudah sekali kalau cikgu nak baca lah kat dalam ni banyak lah. Paling mudah sekali bila hujan datang, hujan tu bawa baja yang diletakkan pada tanaman-tanaman ladang-ladang, baja tu masuk ke dalam air. Jadi bila baja tu masuk ke dalam air, menyebabkan pertambahan populasi bagi alga. Jadi bila alga tu bertambah, alga tu akan duduk kat kawasan-kawasan atas. Okey, dia duduk kawasan atas. Jadi bila dia duduk kawasan atas, dia akan tutup lapisan atas bagi air tu, kolam ke, tasik ke, dia akan tutup bahagian atas menyebabkan cahaya tak boleh nak masuk ke dalam. Jadi bila cahaya tak dapat masuk ke dalam, banyak tumbuhan-tumbuhan akuatik akan mati. Jadi bila tumbuhan akuatik mati, dia akan meningkatkan kadar pereputan. Jadi ada bakteria-bakteria nanti akan bertambah sebab dia akan cuba reputkan tumbuhan-tumbuhan akuatik yang mati itu. Jadi bila bakteria tu semakin bertambah untuk mereputkan tumbuhan-tumbuhan tu oksigen akan semakin berkurang. Okay. Uh, cahaya tu tak dapat masuk menyebabkan tumbuhan akuatik tu mati Bila tumbuhan akuatik mati, bakteria pula banyak Sebab nak cernakan, nak reputkan tumbuhan-tumbuhan akuatik -tumbuhan itu dia guna oksigen pula yang ada dalam air itu jadi air itu akan berkurang oksigen tumbuhan akuatik pun akan mati tumbuhan haiwan-haiwan uh, akuatik pun akan mati jadi kadar oksigen yang ada di dalam air itu akan semakin lama semakin berkurang jadi bila lama, makin lama makin berkurang ini akan menyebabkan pencemaran lah dia akan menyebabkan air itu dah tercemar dah tercemar dengan kuantiti oksigen yang sangat rendah yang kita boleh panggil dia sebagai biochemical oxygen demand Ini ni biochemical oxygen demand jadi permintaan terhadap oksigen tu sangat-sangat tinggi dan selalunya macam mana kita nak check air tu punya kandungan oksigen menggunakan methylene blue okey menggunakan methylene blue methylene biru okey methylene biru Okey jawapannya adalah fertilizer lah. Seterusnya soalan nombor 33. Rajah 22 menunjukkan indeks pencemaran udara di empat bandar A B C D di Malaysia dari 5 hingga 11 September. Okey ha jadi berdasarkan graf bandar manakah atau manakah A B C D dikategorikan sebagai darurat. Darurat ni atas daripada 500. Okey, atas daripada 500 sinilah. Okey. Ha, jadi atas daripada 500 hmm, boleh lah yang ini ya. Kalau kita nak kata ni pun sama juga dia daripada awal dia turun sedikit kemudian dia naik balik. Kalau B ni dia masih lagi dekat urat-urat. Okey, angkat kat bawah. Mudah lah ni ya, tak ada lah susah sangat. Okey, seterusnya 34. Rajah 23 menunjukkan sel darah putih manusia. Ini ni sel darah putih ataupun bahasa Inggeris kita panggil leukosit ataupun bahasa Melayu kita panggil leukosit. Jadi leukosit ni tolong ingatkan balik gebab okay, bab yang melibatkan transport. Bab ke-10 tak salah cikgu tingkatan 4. Dia ada bahagi kepada dua iaitu granulosit dengan agranulosit. Granulosit sendiri terbahagi kepada tiga iaitu neutrophil, eosinophil dan basophil. Jadi ini ulangan lah. Jadi cikgu tak ada lah kata nak pergi in detail sangat ya tentang penerangan ni. Cikgu dah terang dah pada video yang melibatkan bab yang ini. Jadi tolonglah pergi tengok. Kalau kamu tak faham lagi lah. Kalau kamu dah faham tak apa lah. Jadi contohnya macam neutrophil ni dia jalankan proses phagocytosis dia akan pergi cari mana-mana patogen yang ada di dalam badan. Patogen ni dia boleh mungkin boleh fungi boleh, boleh bakteria boleh, dia boleh virus boleh, ya. Ha, jadi dia lebih kepada mikroorganisma yang membahayakan tubuh badan. Kita panggil dia sebagai patogen. Jadi bila dia jumpa patogen, dia akan menjalankan proses fagositosis, dia akan telan patogen tadi dan dia akan cernakan guna lysosom dia. Sebab itulah di uh, sel darah putih ni antaranya dia mengandungi banyak lysosom, organel lysosom untuk proses pencernaan memusnahkan patogen. Kemudian ada eosinofil. Jadi eosinofil ni function dia untuk lawan dengan parasit. Kalau ada parasit, parasit ada certain-certain certain infection pada badan ha, jadi dia akan hasilkan eosinophil ni untuk lawan kemudian basophil ni adalah untuk tindak balas allergic ha, jadi bila sebut tentang tindak balas allergic ni ada detail dia lah cikgu kalau nak pergi satu persatu nanti jadi panjang video ni ini pun dah dekat 2 jam ya dekat 2 jam cikgu pun tak tahulah sama ada kamu nak detail macam ni ke atau kamu nak go through saja dia cikgu pun tak pasti cikgu cubalah yang mana yang cikgu boleh terangkan. Kemudian kita ada agranulosit, agranulosit ini terbahagi kepada dua, limfosit dengan monosit. Sepatutnya kamu bila dah belajar kamu dapat bezakan granulosit tu macam mana, agranulosit tu macam mana kamu dapat bezakan. Jadi agranulosit ini terbahagi kepada dua, limfosit dengan monosit. Jadi limfosit ini dia terlibat dalam penghasilan antibodi. Penghasilan antibodi. Antibodi tu akan pergi dekat Uh, patogen tadi kemudian dia akan jalankanlah proses pemusnahan pada patogen tadi sama ada dia pergi tebuk patogen tu menyebabkan patogen tu berlubang-lubang air masuk patogen tu pecah atau dia pergi dekat patogen tu menyebabkan patogen tu jadi melekit badan dia jadi macam ada gam-gam dia bercantum dengan patogen yang lain bercantum dengan patogen yang lain lama kelamaan dia tak boleh nak bergerak mana dia hilang fungsi dia ada macam-macam lagi teknik yang dilakukan oleh antibody ini yang dihasilkan oleh limfosit. Kemudian monosit ni sama fungsi dia dengan neutrofil, tapi monosit ni lagi powerful. Dia lagi hebat dalam proses fagositosis. Dia boleh telan banyak lah. banyak patogen-patogen ni. Kalau neutrofil ni, kau tak salah cikgu, dia telan sekali dia pun mati sekali. Jadi dia tak sebagus dengan monosit. Sebab tu lah neutrofil ni banyak kuantiti dia. Density dia banyak berbanding dengan monocyte. Jadi ini melibatkan uh, sel darah putih dan yang ini ini kalau kamu nampak dia bercuping ni mungkin ada tiga cuping, ke. dia lebih kepada neutrofil. Dia lebih kepada neutrofil. Jadi tolonglah ingat ya tentang bentuk-bentuk uh, nukleus ni sebab dengan bentuk nukleus ni kita ta kita tahu sama ada dia yang mana satu. Kemudian kamu nampak tak ada bintik-bintik ni? Bintik-bintik itulah kita panggil granul. Sebab itulah dia duduk dalam kumpulan granulocyte. Sebab dia ada granul. Agranulocyte ni yang tidak ada granul, yang tidak ada granul. Jawapan ni adalah C. Okey, 35. Rajah 24 menunjukkan mekanisme pembekuan darah. Jadi cikgu dah tulis di situ dah. Jadi dengan bantuan dengan adanya vitamin K dengan kalsium ion ni dia menyebabkan trombokinase ni dapat tukarkan protrombin kepada trombin. Trombin ni pula akan tukarkan fibrinogen kepada fibrin. Trombokinesis ni apa? Dia enzim. Ya okay, dia enzim. Jadi dengan ada kehadiran enzim ni dia dapat bantu untuk pembekuan darah. Kamu jangan ingat enzim tu hanya ada dekat sistem pencernaan dia ada di merata-rata tempat di dalam tubuh badan manusia. Jadi what are P and Q? Jadi P ni trombokinis, Q ni trombokinis, P ni protrombin. Okey. Protrombin, trombokinis, tromboplastin samalah. Okey, nama lain, nama lain. Jadi tromboplastin, trombokinis dia sama. Kemudian fibrin. Jawapan dia B Kemudian 36 Jadi 36 yang Y tu adalah Flowworm Yang tengah-tengah adalah xylem Yang ni untuk plant root Jadi jawapan dia adalah Flowworm 37 Which organism has hydrostatic skeleton? Jadi hydrostatic skeleton tu Dia lebih kepada air lah Air dia punya dia punya tubuh badan dia tu bergerak Menggunakan cecair yang ada Di dalam badannya Contohnya macam earthworm uh, Cacing tanah Dia adalah hydrostatic skeleton Dengan menggunakan dia punya cecair Di dalam badan tu dia akan bergerak Sama juga obor-obor ni Dia akan gunakan cecair yang ada Di dalam badan ni Menyebabkan dia boleh bergerak Kemudian kalau ikan apa dia Dia jenis Skeleton yang macam mana, type of skeleton yang macam mana Ikan adalah endoskeleton Jadi selalunya haiwan-haiwan yang uh, Mereka kata apa Mammal, mammal dia endoskeleton lah Reptile endoskeleton Jadi haiwan yang vertebrate Vertebrate yang ada tulang dekat dalam tu Kita kategorikan dia sebagai endoskeleton Kemudian kalau macam cengkerang Yang ada cengkerang-cengkerang Ataupun kerang-kerang ni dia dalam kategori invertebrate invertebrate ni dia adalah exoskeleton dia kulit luar. Jadi sistem sokongannya melibatkan kulit luar. Macam serangga pun sama juga serangga dia tidak ada tulang dekat dalam badan dia. Jadi dia berdasarkan kulit dia. Mungkin berdasarkan kulit dia. Sebab tu kalau dia nak membesar dia kena buang kulit dia. Dia kena buang kulit dia. Tapi kerang berbezalah. Ha kalau macam serangga dia buang dia salin kulit kemudian kulit dia tu akan lebih besar berbanding dengan sebelum. Jadi kat situ akan ada proses tumbesaran. Sebab itulah dia naik macam tu. Ha kemudian bila masa berjalan usia dia bertambah, dia naik lagi. Sebab apa? Cepat dia tukar je kulit, tukar kulit dekat sini. Tukar kulit, kulit dia tu dah besar, dia terus bertambah dia punya saiz. Ha kemudian dia akan ambil masa lah sedikit Ambil masa sedikit Dia mem, dia makan apa semua Dia buat usia sikit Kemudian kalau dia nak Mengalami tumbuh saran lagi Dia saling kulit Bila dah saling kulit Kulit dia tu dapat tampung lagi besar Jadi bila dapat tampung lagi besar Dia terus naik Dia punya tumbuh saran dia Okay ha, Jadi lebih kurang macam tu Squid Ataupun uh, sotong ni Sotong apa? Bahasa Melayu apa? Sotong semua kita panggil sotong lah kan Tapi bahasa Inggeris ni ada squid, octopus Ada cuttlefish Kau tak salah cikgu lah Ada banyak-banyak nama Okey kalau macam yang ini squid lah Squid ni dia ada macam tulang dekat dalam dia Okey dia ada tulang kat dalam dia Dia endoskeleton Cikgu dah check dah dia endoskeleton Okey Jadi octopus pun endoskeleton Starfish pun endoskeleton Sea urchin pun endoskeleton Jadi cuba cari kalau snake ni apa dia? Endoskeleton ke exoskeleton ke hydrostatic skeleton. Okey, kenapa snake ni kena tukar kulit? Jadi kalau dia tukar kulit tu dia macam serangga juga ke? Ah, lah cubalah cari ya, takkan semua cikgu nak kena tolong cari ya kamu. Cuba cari. Kemudian kita ada 38. Rajah 26 menunjukkan bahagian anggota manusia. Ha, jadi ini melibatkan Uh, support system sistem sokongan untuk manusia. Jadi kamu nak tak nak kena ingat tentang tulang-tulang ni kena hafal nama-nama dia. Kita tak tahu apa yang akan keluar dalam exam. Mungkin dia tanya radius yang mana satu ke, dia letak x dekat sini ke, dia tanya x tu apa dia. Jadi kalau kamu tak ingat, kamu tak hafal, jadi macam mana kamu nak jawab soalan ni dan pastinya kamu akan salah nanti. Okey, jadi dah cikgu tulis dekat sini. Yang ni kita ada tulang clavicle. Yang ni ada tulang scapula. Kita ada humerus. Kemudian ada ulna dan radius. Carpus, metacarpus, phalange. Jadi, apa ni, tapak tangan kamu tu metacarpus. Dekat pergelangan tangan tu, carpus. Hujung jari kamu, phalange. Jadi, name bone M and N. Okey, humerus, ulna. Jawapan dia A. 39 Which of the following is an internal stimulus in the body. Jadi uh, rangsangan di dalam badan. okay? rangsangan dalaman. Jadi rangsangan dalaman. Kita ada rangsangan daripada luaran. Contohnya keadaan bilik tu sejuk ke panas ke. Jadi kita boleh kesan melalui kulit kita dia dapat kesan rangsangan dekat luar. Tapi dalam badan kita pun ada reseptor juga dipanggil sebagai chemoreceptor, baroreceptor. Jadi dia boleh kesan apa yang berlaku di dalam badan ni. Jadi itu melibatkan sistem saraf lah selalunya. Jadi antaranya dia boleh kesan change in the blood sugar level. Kalau light intensity datang daripada luar, mana ada orang ada cahaya di dalam diri, ada mungkin tak tahulah cikgu ya. Ha. Tak ada lah orang dia ada keluarkan cahaya, cahaya tu keluar daripada badan dia yang kalau secara biologi ni secara saintifiknya memang tak ada orang macam tu lah perubahan bunyi pun sama juga dia luar ok kita dengar dia masuk ke dalam telinga kita tak kira lah dia bunyi dalam perut pun sebenarnya bunyi tu terhasil dikeluarkan di luar ni kemudian dia akan bergerak di udara dia akan masuk ke dalam telinga kita barulah kita dapat kesan bunyi itu dia tak boleh kat tempat lain tak boleh kaki kamu tiba-tiba dapat dengar bunyi tak boleh dia mesti melalui telinga telinga tu yang akan bawa maklumat tu pergi ke otak Okay? Uh. sebenarnya temperature pun dia boleh internal ya temperature pun boleh kesan dalam tubuh badan dia ada uh, semua reseptor yang ada di dalam badan yang boleh kesan suhu di dalam badan. Ha, tetapi dia juga ada untuk eksternal uh, suhu. Dia ada reseptor kepanasan, reseptor kesejukan pada kulit tu. Okay, ha, jadi antara yang paling tepat sekali adalah blood sugar level lah. Sebab memang tidak ada bahagian luar. Ha, Okey, tidak ada bahagian luar. Sebab apa? Sebab dia melibatkan darah. Kalau kita setakat nak rasa gula tu lidah kita boleh rasa. Tapi lidah kita tak boleh rasa darah. Tiba-tiba darah keluar dekat mulut kita dia terdapat rasa tak. Dia mesti melibatkan sistem dalaman badan. Yang akan kesan tentang blood sugar level ni. Okey. Untuk suhu sebenarnya dia ada dua-dua. Dia ada melibatkan external pun ada, internal pun ada. Dia dapat kesan suhu. Okey, seterusnya 40. Seorang mangsa kemalangan mengalami kecederaan kepala dan mengalami kesukaran mengingat. Jadi bila sebut tentang mengingat ni memory. Jadi memory ni melibatkan kawasan cerebrum yang atas ni lah. Okay? Dan kamu kena ingat lah ya. Kalau cikgu nak pergi cerita satu persatu yang ada dekat bahagian otak tu yang melibatkan cerebrum. Cerebrum ni dia ada apa penerangan. Dia memang banyak lah ya. Cikgu pun tak tahu kalau... Video ni mungkin dah lebih daripada 2 jam kamu pun mesti tak larat apa benda lah Cikgu ni terang banyak sangat kan Kamu pun tak larat nak dengar Jadi kamu nak kena ulang kaji sendiri Kamu nak kena fahamkan sendiri Bukan kena fahamkan sendiri Kamu nak kena paksa diri kamu untuk ingat okay? Cuba lah cari masa bila-bila Jangan mula lewat-lewat lah Mula daripada awal jadi kita ada cerebrum di sini. Cerebrum ni dia akan kawal emotion, hearing, sight, personality. Dan juga dia akan Terlibat dalam pengawalan mental abilities Keupayaan mental Yang melibatkan pembelajaran Memory, linguistik, math Sebab dia ada right hemisphere of cerebrum Dengan left hemisphere of cerebrum Dia ada dua sisi tu Kiri dan kanan Kemudian di bawah ni ada cerebrum Cerebelum Jadi tolong ingatlah apa fungsi cerebelum tu Kemudian ada hypothalamus di kawasan sini ada pituitary gland kelenjar pituitary kemudian dia ada medula oblongata okey ha, kalau cikgu pensyarah cikgu dulu panggil medala medala which part a b c d was injured dia melibatkan kesukaran mengingat Jadi ada memory di sini jawapan dia a lah ni banyak ni ya yang melibatkan struktur atau sistem bagi nervous system ni okey di 41 rajah 28 menunjukkan hubungan antara aras glukosa darah dan masa jadi nampak tak ada mengalami pengurangan ada mengalami pengurangan jadi bila aras glukosa darah ni mengalami pengurangan dia mesti melibatkan hormon insulin jadi insulin ni akan tukarkan glukos kepada glikogen jadi insulin akan tukarkan glukos kepada glikogen. Jadi di pankreas ni ada sel yang akan hasilkan hormon-hormon ni. Sel apa? Alpha sel akan hasilkan glukagon. Beta sel akan hasilkan insulin. Jadi the individual was given insulin injection. Jadi kalau di sini ni dia melibatkan injection of insulin lah. Okay. jadi insulin ni dihasilkan oleh pankreas kalau tak dihasilkan oleh pankreas kemungkinan dihasilkan oleh mikroorganism oleh bakteria ke kamu akan belajar dalam tingkatan 5 bab yang terakhir sekali ada melibatkan penghasilan insulin ni oleh bakteria ya oleh bakteria jadi bakteria tu ha, dia buat kilang penternakan bakteria dan bakteria-bakteria tu boleh menghasilkan insulin. Jadi insulin ni boleh digunakan oleh manusia. Kemudian 42. Rajah 29 menunjukkan proses spermatogenesis. Bilangan kromosom di dalam sel germa primordium adalah 38. Ini bukan manusia lah. Kalau manusia 46 ya. 38 ni bukan manusia. Kamu jangan ingat dia manusia. Manusia kalau nak mengalami penambahan pun dia mungkin tambah 1 atau kurang 1. Dia tak ada lah sampai uh, kalau tambah 1 jadi 47, kalau kurang 1 jadi 45 kan? 45. Dia tak ada lah sampai 50 kromosom. Setakat ni cikgu tak nak dengar lagi Ha tak tahulah kalau betul-betul ada. Tapi kalau 38 ni confirm bukan manusia. Confirm bukan manusia. Jadi pastinya sama juga dia ada primordial germ cell jadi primordial germ cell ni dalam keadaan dia diploid. Jadi dia akan mengalami mitosis, dia membentuk spermatogonium. Spermatogonium ni masih lagi diploid ya, masih lagi diploid sebab dia mengalami mitosis. Jadi spermatogonium ni akan mengalami development. Dia akan mengalami perubahan, perkembangan, pernukaran. Macam-macam lah yang berlaku pada dia, dia mengalami persediaan untuk dia masuk dalam proses meiosis, ha, jadi kamu kena ingat dia juga mengalami interfasa tu interface, ada G1 SG2 tu, sebelum dia masuk kepada meiosis 1 jadi bila dia nak masuk meiosis 1 ni dia dah jadi primary spermatocyte jadi primary spermatocyte dia akan mengalami meiosis 1 dia akan jadi secondary spermatocyte, secondary spermatocyte akan mengalami meiosis 2, dia akan jadi spermatid, spermatid ni akan mengalami pembezaan jadi dia akan ada pembentukan ekor dia dan persediaan dia untuk memasuki vagina. Okey, ha, dia akan membentuk sperm lah. Jadi what is number chromosome in cell P? Jadi bila dia dah mengalami meiosis 1, dekat meiosis 1 tu dah menyebabkan dia kehilangan separuh daripada bilangan kromosom dia. Jadi kalau dia 38, kena bahagi dengan 2 lah. Ni 1, ni 9. Jadi 9 belas dia ada tinggal 19 kromosom sini 19 kromosom sini 19 kromosom sini 19 kromosom 19 kromosom 19 kromosom hmm, jawapan dia mestilah c kemudian 43 jadual 3 menunjukkan kitar haid seorang wanita beliau mengalami haid pada 3 hari bulan cikgu tak tunjuk ni nanti kamu pun tak tahu cikgu baca yang mana satu Beliau mengalami haid pada 3 hari bulan Mac dan kitarnya ialah 28 hari. Bestilah kitarnya 28. Dan kamu kena ingat, kitar haid ni bermula pada hari kosong. Dan haid tu jatuh atau menstruation tu berlaku pada hari yang pertama. Hari yang pertama dia berlaku, menstruation tu hari yang pertama. Tetapi selalunya bila kita cerita tentang kitar haid, dia ada hari kosong. Itu hari sebelum berlaku jatuhnya atau pendarahan tu Okey sebelum hari kosong dia melibatkan lebih banyak melibatkan hormon lah melibatkan hormon. Jadi pada waktu tu hormon banyak rendah, progesteron rendah, estrogen rendah. Ya. Yeah. Jadi berapa hari bulan? 3 hari bulan ni. 3 hari bulan. Hai. Jadi 3 hari bulan ni adalah satu. Cikgu tukar warna dia. 3 bulan ni satulah. So, hari pertama. Jadi cikgu dia nak bagi tahu apa ni? which week does ovulation occur jadi hari yang ke-14 selalunya ovulation ovulation ni hari yang ke-14 LH akan paling tinggi hari yang ke-13 hari ke-13 LH akan paling tinggi sekali sebab LH ni akan menyebabkan ovulasi ok LH yang akan menyebabkan ovulasi jadi kira lah kita dah letak sini hari kita dah letak sini hari yang pertama hari kedua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Sembilan Sepuluh Sebelas Dua belas Tiga belas Empat belas Ni ha, Kod kalender enam belas hari bulan ni Okey ha, Jadi sebab itulah Kalau sesetengah orang Kalau dah berkahwin Kalau dia nak anak ha, Jadi Antara hari-hari yang Patutnya dia melakukan hubungan seksual dengan isteri dia tu Mungkin hari empat belas ke Lima belas ke Enam belas ke Tujuh belas ke Okey Hmm. Tapi tak boleh lewat daripada tu lah Sebab dia ada masa juga Yang sperm tu Dia boleh bersenyawa dengan ovum Dia tak boleh terlalu awal sangat dia masuk Kalau dia masuk awal sangat Jadi dia tak bersedia nanti Kalau dia masuk lewat sangat pun tak boleh juga Dia kena pada julat yang uh, Julat yang dia boleh bersenyawa Dia tak boleh terlalu awal sangat Tak boleh terlalu lewat sangat Dia mesti pada julat dia tu cikgu pun tak ingat lah berapa hari, berapa hari julat dia tu. Sebelum dia mati. Jadi dia melibatkan minggu, kalau cikgu besarkan dia, minggu satu, minggu dua, minggu ketiga. Okey, sini. Jadi minggu yang ketiga. Jadi tolong ingatlah, kamu belajar dah ni, pada bab yang ke-15, apa benda ni follicle stimulating hormone ni, apa dia memberi kesan kepada ovari macam mana? Progesterone ni apa? Estrogen ni apa? Luteinizing hormone ni macam mana dia memberi kesan kepada kitar haid? Gonadotro Gonadotropin releasing hormone ni apa dia memberi kesan kepada kitar haid? Boleh tak nak tulis dalam exam FSH? Boleh ya. Ini international standard gunakan perkataan singkatan-singkatan ni. Jadi tak ada siapa dalam dunia ni boleh salahkan kamu kalau kamu guna follicle stimulating hormone, kamu just tulis singkatan sahaja. Ha, cikgu dulu waktu matrikulasi pun macam ni lah tulis, waktu degree pun macam tu lah tulis. Tak ada siapa salahkan cikgu lah. Sebab apa? Sebab ini memang international standard guna singkatan ni. Kecuali lah kalau singkatan tu kamu yang reka sendiri. Tak ada pun apa ni scientific community ke tak ada dalam buku teks foundation ke tak ada dalam mana-mana buku singkatan tu kamu yang reka sendiri itu tak boleh kamu siapa kan cikgu pun siapa nak guna singkatan-singkatan yang kita reka sendiri kemudian kita nak paksa orang lain terima tak boleh ya tapi kalau memang follicle stimulating hormone FSH LH trafficking releasing hormone jadi kita boleh guna singkatan kita tak boleh tulis tak payah tulis panjang pun tak apa Seterusnya, 44, Penyataan berikut merujuk kepada satu situasi berkaitan ketidaksuburan. Ketidaksuburan. Jadi, so, sepasang uh, suami isteri telah berkahwin selama tujuh tahun tapi masih tidak mempunyai anak. Didapati kiraan sperma suami rendah manakala ovum isterinya normal. Jadi, suami yang mandul ya. Okay, tak kira lah. Suami itu memanglah kadang-kadang dia menjalankan hubungan seksual Dia boleh menghasilkan lagi sperm dia Tapi sperm dia tu tak banyak ha, Contohnya macam yang normal Lelaki yang normal Dia hasilkan uh, cecair yang keluar waktu ejaculation tu Antara 1.5 hingga 5 ml 5 mil okay, 5 ml Dan julat dia ataupun average dia 3.7 Itu yang normal Maksudnya kalau kurang Jadi itu boleh menyebabkan ketidaksuburan Ataupun kemandulan Kemandulan ha, Jadi lebih kurang Sekali dalam proses ejaculation tu Yang melibatkan 3.7 ml ni Dia ada lebih kurang 5 juta sperm Yang dilepaskan masuk ke vagina Okey Jadi maksudnya kalau dia kurang daripada 1.5 ni Mungkin tak sampai 500 juta ni Mungkin 100 juta ke okay? Mungkin ada 900 ribu ke Dan kamu kena ingat 90% lebih daripada 500 juta Mungkin ada 100 ribu ke 100 ekor saja yang sampai ke Tiup Falepio tu Hanya satu saja yang fertilize Dan kalau yang banyak-banyak tu tak sampai Bayangkanlah kalau sedikit yang dihasilkan Semua mati Okay. Jadi macam mana nak berlaku persenyawaan jadi yang lelaki ni masalah, yang lelaki ni mandul. Dia tak semestinya yang perempuan mandul ya. Dia lelaki pun boleh mandul. Okay? Ha. Bukan. Kamu ni kadang-kadang orang bila sebut mandul ni maksudnya dia tak boleh nak perform ataupun dia punya zakar tu tak boleh nak mengeras. Itu bukan itu bukan satu-satunya keadaan kemandulan ni. Kemandulan ni dia boleh melibatkan banyak benda. Antaranya adalah sperm yang dihasilkan tak cukup. Okey. Antaranya sperm yang dihasilkan, dihasilkan tu dia malas nak berenang. Sperm ada jenis yang malas nak berenang ya. Bila dia dilepaskan dalam vagina, dia tak nak berenang pergi ke tiub fallopio. Itu kemandulan lah. Ada sperm sperm tertentu, dia punya kepala dia tu bercantum. Itu pun kemandulan juga. Ada banyak benda yang boleh menyebabkan kemandulan. Jadi berdasarkan situasi di atas, apakah kaedah terbaik yang boleh diambil untuk membolehkan isteri tersebut mengandung? Sebelum ini dia sembuh. Okay? Uh, pada sperma tu, sperma tu mati. Macam intact insecticide lah Racun serangga tu Kita sembuh kat racun untuk apa? Untuk bunuh racun Untuk bunuh serangga tu Sama lah spermicide ni untuk bunuh sperm Surrogate mother Ibu tumpang Okay Ibu tumpang jadi ibu tumpang ni maksudnya fertilisation tu berlaku dekat luar kemudian dia tumpangkan kepada ibu tu dan selalunya dia masalah kepada ibu tu sendiri yang mandul mandul tu mungkin disebabkan oleh dinding uterus dia tu tak cukup tebal untuk menampung bayi jadi dia carilah perempuan-perempuan yang mana-mana yang boleh membantu dia untuk tumpangkan bayi tu Kemudian kita ada kontraseptif implant. Okey, implant perancang. Yang apa ni? Ini pun sama juga prevention. Dia untuk halang daripada kehamilan. Jadi yang paling tepat sekali adalah pemanian berhadas. Ya. Dan kita ada muka surat apa? Uh, muka surat pula dah. Soalan nombor 45. Rajah 30 menunjukkan organ pembiakan wanita yang mengalami sindrom polisistik ovari. Antara berikut yang manakah simptom penyakit tersebut? Okey. Jadi ada sesuatu yang berlaku pada ovari dia ni. Jadi bila ovari ni, ni berlaku sesuatu yang tak kena, yang tak sesuai. Kamu kena ingat ovari ini dia adalah kilang penghasilan hormon ada banyak hormon-hormon yang akan dihasilkan oleh ovari itu sendiri. Ha, contohnya macam estrogen, progesteron. Okay, dia dihasilkan oleh ovari. Jadi bila hormon-hormon ni dia tak stabil penghasilan dia disebabkan oleh ada sesuatu yang berlaku pada ovari, dia akan ganggu kitar haid. Jadi haid akan tidak teratur. Okey, haid uh, akan tidak teratur. Jadi 346. Okey. Jadi 46 rajah 31 menunjukkan hujung akar pokok padi. Okey. Ha, jadi dia ada tiga bahagian di sini. Ini kamu belajar waktu tingkatan 4. Dia ada zone of cell division, zone of cell elongation, zone of zone of cell differentiation. Jadi dia nak tunjuk kepada zone X. Zone X ni akan banyak apa? Dia akan banyak pembahagian sel. Okay, dia akan banyak pembahagian sel akan banyak berlaku mitosis di sini. Jadi ini bukanlah, ini bukan, ini bukan nampak tak? Sini ada mitosis. Jadi kalau cikgu besarkan lagi ini nampak tak? Dia punya kromosom tu dah sampai ke hujung. Dia dah sampai ke opposite pole. Kalau yang ini dia mungkin masih lagi dalam bentuk profasa, profase. Okey itu hmm, tu je lah nampak yang sampai-sampai ke hujung tu ya dia dah bergerak ke kutub yang bertentangan 47 Mendel telah menjalankan eksperimen untuk mengkaji pewarisan pada pokok kacang peas antara ciri yang manakah yang di, telah dikaji oleh Mendel jawapannya adalah bentuk kacang peas ni ada dalam buku teks ok ada dalam buku teks nanti cikgu cuba masukkan lah dalam dalam video ni kamu nampak tak ada gambar dalam gambar tu kan, ha. itu semua ciri bagi uh, eksperimen yang dijalankan oleh Mendel kemudian 48 sesu -se -se -se. hmm. sesu, -se -se. banyak cikgu dah bercakap banyak lama sangat ni kadang-kadang tersasul, minta maaf lah ya seseorang wanita memerlukan pemindahan darah selepas mengalami kemalangan jalan raya dia mempunyai antibodi anti A, anti B di dalam plasma darahnya Kumpulan darah, ma darah manakah yang sesuai untuknya? Jadi dia ada antibody anti A dan antibody anti B. Jadi maksudnya dia darah apa? Jadi dia wanita. Dia ada uh, antibody anti A. Dia ada antibody anti B. Jadi dia ada dia adalah darah O. Dia adalah darah O. Jadi bila dia darah O, dia hanya boleh terima daripada darah O sahaja. Okey? Ha, jadi dia ada boleh terima darah O sahaja. Jawapannya yang inilah. Cikgu tekan tak nak, tak nak terang ini in detail. Kalau tidak kalau terang in detail yang ini, Allah panjangnya video ni kan. Penat dengar nanti Kamu pun penat dengar Cikgu yang bercakap ni lagilah penat Kamu dengar pun penat Yang bercakap ni lagilah penat Ok 49 Alil bagi warna hit, warna warna mata hitam Merupakan alil dominan kepada alil warna mata biru Encik X mempunyai warna mata hitam Yang diwakili oleh halil heterozygous Manakala isterinya mempunyai warna mata biru Apakah keberangkalian bagi mereka untuk mendapat anak berwarna mata biru? Anak bermata biru. Ha. Jadi cikgu padamlah yang ini ya. Okey, Jadi black eye dominant, blue eye recessive. Dia heterozygous. Okey, ha. Jadi alel warna hitam merupakan alel dominant kepada alel berwarna biru. Kemudian Encik X ni alel berwarna hitam. Tapi dia adalah heterozygous Encik Ed eh, ni lelaki lah Jadi lelaki Dia heterozygous Kita nak guna apa? Kita nak guna apa? Kita nak guna genotype apa? Alphabet apa? Boleh nak guna apa saja pun boleh Contohnya warna hitam kan Kita hitam dan biru Black dan black dan blue Kita guna B Jadi B besar B kecil lah Sebab apa? Sebab dia mesti heterozygous Heterozygous yang untuk Encik X ni yang lelaki ni kemudian bini dia berwarna berwarna mata biru kalau dia berwarna mata biru maksudnya dia homozygous homozygous resesif Okay homozygous resesif B kecil B kecil ha, ni untuk yang oh, yang isteri dia jadi bila kita buat kacukan Okay kita buat kacukan yang ini adalah parental genotype. Okey, ini parental genotype. Kemudian yang ini adalah gamet. Dia akan jadi B besar, B kecil. Kena bulatkan gamet. Yang ni akan jadi B sahaja. Okey, nanti cikgu tunjuk ya. Ha, kalau cikgu tak guna cara ni, macam mana satu lagi cikgu ada cara. Jadi, kita kacau lah. Berlaku fertilisation. fertilization persenyawaan. Jadi B besar, B kecil, kemudian B kecil, B kecil. Jadi maksudnya yang ini mata black, hitam. Yang ini mata biru, blue. Jadi yang ini satu, yang ini satu. Jadi maksudnya 50% adalah berwarna mata hitam, 50% adalah berwarna mata biru. Sebab tu jawapannya 50%. Okey, kalau cikgu tak nak guna cara yang itu guna cara yang satu lagi ni uh, iaitu B besar B kecil B kecil B kecil jadi yang ini B besar B kecil bulatkan sebab dia gamet yang ni B kecil B kecil sama je ya ha, jadi dia naik kat situ jadi B besar B kecil turun naik kat sini B kecil B besar B kecil ok turun kat sini B kecil B kecil turun kat sini B kecil B kecil jadi, sekarang ni kita ada B besar, B kecil. Nisbah B kecil, B kecil. Dia ada 2, ada 2. Betul tak 2? Kita ada 1, kita ada 2. Kita ada 1, kita ada 2. Jadi, yang berwarna mata hitam ada 2. Berwarna mata biru ada 2. Jadi, kalau kita tukar dalam percentage, total ada 4. Untuk yang mata hitam ni, 2 per 4 darab dengan 100. Jadi bahagilah Okay oh, bagi berapa Atau ni 1 per 2 lah Jadi 1 per 2 darab 100 50 50% Okay, 50% Okay Kemudian 50 What cost of this gene mutation? Okay, cikgu padamkan ni dulu kemudian kita ada a a ada g ada g sama ada t ada t ada t ada t, ada t. kemudian c dengan g ni dekat sini tiba-tiba ada penambahan ni ada penambahan bagi g ni jadi bila ada penambahan bagi g tu maksudnya dia tambah selit dekat situ okey ha dia selit yang dipanggil sebagai insertion okey insertion ok apa lagi ya takde apa, apa lah kot oh, penat lah nak buat 50 50 apa 50 soalan nak terang satu satu lah kamu habis suara ok nanti kita akan tengok pada paper yang uh, negeri lain lah tapi yang ni untuk MRSM punya